Di antara bab yang terlibat adalah tajuk kebarang kalian, graf gerakan dan juga rangkaian dalam teori graf. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya ingin menjemputlah Cikgu Muhammad Zawawi untuk meneruskan sesi awan ilmu pada malam ini, dan Cikgu amat berharap agar para pelajar semua dapat mengambil nota sebaik mungkin. Apa ni? Kalau ada sebarang soalan ataupun kemusykilan yang anak-anak pelajar nak tanya, boleh type dalam ruangan chatting. Okey, cikgu sebagai moderator akan cuba bawa ke tengah soalan anak-anak pelajar untuk sama-sama kita selesaikan, untuk sama-sama Cikgu Zawawi akan bantu anak-anak pelajarlah malam ini. Okey, boleh tanya sebanyak mana yang anak-anak pelajar nak tanya. Okey. Okey, tanpa melengahkan masa, saya serahkan sesi ini kepada Cikgu Zawawi. Dipersilakan cikgu. Okey ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang untuk semua peserta dan terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada Cikgu Wan Azrina binti Muhammad Zuki yang menjadi moderator pada program pada malam ini. Jadi saya Cikgu Muhammad Zawi insya-Allah dalam waktu yang diperuntukkan 1 jam setengah akan bersama-sama dengan semua peserta yang ada pada malam ini untuk saya kongsikan, saya ajar, okey. Ada 4 tajuk yang saya ingin fokus ya pada malam ini, iaitu tajuk asas nombor, graf gerakan, kebarangkalian dan satu lagi tajuk. Tajuk apa satu lagi? Saya pun ada 4 tajuk lah. Okey, rangkaian dalam teori graf ya. Okey, ini adalah tajuk tingkatan 4 yang mungkin di kalangan awak sudah lupa lah. Okey, awak sudah lupa. Okey, jadi cikgu ambil slot pada malam ini untuk kita ingat balik, kita belajar balik. Tajuk-tajuk yang penting ya, penting untuk SPM lah, okay, untuk format baru ni SPM 2021. Okay, jadi cikgu teruskan, okay, cikgu akan share slide cikgu. Okey, slide nampak dah slide? Ada nampak, ada nampak dah slide? Nampak dah eh? Okey, Muhammad Aziz apa tu? Okey. Jadi malam ni okey cikgu kalau boleh nak dalam 2 hala lah kita punya dua punya kita punya program pada malam ini. Bukan cikgu seorang saja bercakap, kalau boleh cikgu nak juga respon lah daripada awak semua. Okey, kalau cikgu tanya awak boleh jawab, awak jawab. Okey. Dan juga kalau boleh bersama-sama awak juga ya, ada alat tulis lah. Okey, ada pen, ada kalkulator lah dan ada kertas lah. Okey, untuk kita sama-sama buat lah. Okey, bukan dengar saja sebab matematik ni kalau kita dengar saja susah sikit nak faham. Ha, kalau kita dengar dan buat sama-sama lagi senang kita faham eh. Okey. Jadi cikgu teruskan. Okey, kalau tengok kat situ kat slide cikgu, cikgu letak tu. Ini semua bab tingkatan 4 ya. Okey, bab 2 asas nombor, bab 5 okey rangkaian dalam teori graf, bab 7 graf gerakan dan bab 9 kebarangkalian peristiwa bergabung. Okey, keempat-empat tajuk ini adalah sangat penting dan insya-Allah okey akan keluarlah dalam peperiksaan, okey, sama ada kertas 1 atau kertas 2. Okey, kita tengok. Okey, asas nombor, okey, asas nombor kita ulang kaji sikit asas nombor ni. Okey, macam mana asas nombor? Okey, ini yang cikgu dah simplify lah. Okey, cikgu dah permudahkan kepada awak. Okey, asas nombor ni ya. Yeah. Okey.
Okey, asas nombor. Okey, dalam tajuk asas nombor ni ada tiga lah perkara penting yang kita kena belajar, kita kena tahu, iaitu pertukaran asas. Okey, yang pertama sekali ni adalah pertukaran asas, ya. Pertukaran asas. Pertukaran asas. Okey, pertukaran asas ni maksudnya, okey, katakan asas 2 nak pergi asas 5. Okey, asas 3 nak pergi asas 9. Okey, maksudnya pertukaran dari satu asas kepada asas yang lain. Okey, ini, okey, katakan asas P. Okey, asas P nak pergi asas 10. Okey, siapa yang ingat? Siapa yang ingat? Apa proses? Proses apa? Kita kena buat apa? Okey, asas P nak pergi asas 10. Okey, kita kena apa? Ada yang, kalau boleh respon ya. Kalau boleh, ya. Ada 200 lebih kat sini. Dekat 300 lah ni. Okay. Jarak. Okay, Ahmad Daniel jawab dah kat situ. Bagus ya. Kita lakukan proses darab ya. Okay, cikgu tulis kat sini ya. Okay, malam ni kita nak ingat balik ya. Okay, dari asas 10 pula ni. Okay, kita nak tukar kepada satu asas lain. Contohnya asas Q lah. Okay, apa kita kena buat? Asas 10 nak tukar kepada asas lain. Okay, kita buat apa? Bahagi. Okey, kita bahagi ya. Pembahagian berulang ya. Okey, ini kita darab. Okey. Okey, ini pembahagian berulang. Pembahagian berulang nama dia. Okey, bagus ya. Okey, inilah. Ini penting sikit. Ini sangat-sangat penting. Ini ni. Sangat-sangat penting ni. Okey. Dari satu asas kepada asas lain ya. Kita kena lalu asas 10 dulu. Okey, dengan darab. Lepas tu daripada asas 10, kita lakukan pembahagian berulang. Okey, kita dapat asas yang lain. Ha? Nanti cikgu tunjuk contoh. Ya. Okey, dan malam ini juga cikgu akan, apa nama ni, kita ni belajar balik ni. Kalau awak lupa, okey, operasi tambah dalam asas nombor. Operasi tambah dalam asas nombor dan operasi tolak dalam asas nombor. Okey, jom. Okey, kita tengok contoh. Okey, contoh. Kita tulis kat sini. Okey, sama-sama ya. Okey, kalau boleh dalam dengan di tangan awak tu, okey, bersama dengan awak ada juga pen, ada juga kertas lah, ada juga kalkulator. Okey, contohnya kat sini cikgu bagi 4 3 2 1 asas 5. Okey, kita nak tukar kepada asas 7. Okey, tukar kepada asas 7. Okey. Sekarang ni maksudnya proses dia kita kena lalu asas 10 dulu ya. Kita kena lalu asas 10 dulu. Kita kena darab. Darab macam mana? Okey, tengok cikgu buat. Darab macam mana? Tengok cikgu buat. Okey, kita letak kat atas ni. Okey, 0, 1, 2, 3. Okey, so macam mana nak buat? Jadi 4 darab 5. Darab 5. Darab 5 kuasa 3. Okey, tambah 3 darab 5 kuasa 2, okey, tambah 2 darab 5 kuasa 1, okey, tambah 1 darab 5 kuasa 0. Okey, jadi awak ambil kalkulator, awak kira semua ni, okey ya? Okey, boleh sama-sama cikgu ya, kira, sama-sama cikgu kira. Okey. Lepas tu bagi jawapan. Okey, siapa dah dapat jawapan? Ada yang dah dapat? 586 cikgu. Okey, 586. Okey, 586. 586 ni asas berapa? Asas berapa? 10. Asas 10. 586 asas 10 eh. Okey, cikgu check jap. Betul ke 586? Hai, okey, cikgu ni salah. Jap. Darab 5.
Okey, 586 eh. Okey. Okey, 58 ni dalam asas 10. Jadi apa yang kita kena buat? Kita kena lakukan pembahagian berulang eh. Okey, pembahagian berulang ni kita bahagi 7. Ah, kita bahagi 7. Okey, 586. Okey, bahagi 7. Ah, bahagi 7. Kita boleh guna kalkulator, guna kalkulator saja. 586 kita guna function ABC tu. Per tu. Kita guna function ABC, okey, per 7. Okey, kita dapat, okey, 83, 5 per 7. Okey, 83, 5 per 7. Jadi, kita tulis 83 ni dekat sini. Okey, 83 kat sini. Okey, baki 5, ini baki. Ah, ni baki. Baki ni 5, kita tulis kat sebelah kanan. Okey, okey, jadi kita teruskan. 83, 83 per 7. Okey, per 7. Okey, kita dapat 11. 6 per 7. Okey, 11 ni kita tulis kat sini. Kita bagi 7. Okey, 6 dibaki, kita tulis sebelah kanan eh. Tulis sebelah kanan. Jadi, okay, kita teruskan lagi. Okey, 11 per 7. Okey, kita dapat 1, 4 per 7. Okey, 11 bagi 7, kita dapat 1. Okey, 1 kat sini, kita tulis kat sini. Okey, baki ni 4, kita tulis sebelah kanan. Okey, baki 4 kita tulis sebelah kanan. Okey, jadi okey, kita dapat ni sekiranya nombor ni kurang daripada 7, sudah kurang daripada 7, kita tidak perlu baki lagi. Kita tidak perlu bahagi lagi. Jadi 1 bahagi 7 kita dapat 0, 1 bahagi 7 kita dapat 0. Okey, jadi 1 ni kita tulis kat bawah ni, terus jadi baki. Ha, jadi kita ambil daripada sebelah bawah ke atas. Okey, 1 4 6, 5, asas 7. Okey, ini proses dia lah. Okey, apa-apa soalan pun macam ni saja. Okey, ini sahaja proses dia. Okey, pertukaran dari satu asas kepada asas yang lain. Okey, okey, kita tengok soalan. Kita tengok soalan ni. Okey, ini antara contoh soalan yang biasa keluar dalam peperiksaan. Okey, ini antara contoh soalan yang biasa keluar dari dalam peperiksaan. Okey. Apakah nilai bagi digit 7? Digit 7 eh. Apakah nilai bagi digit 7? Okey, digit 7. Ni digit 7. Okey. Dalam asas 10, okey, dalam nombor ini. Jadi kita garis digit 7. Kita garis digit 7. Okey, kita garis digit 7. Dia nak digit 7 saja. Okey, dia nak digit 7 saja. Okey, jadi kita okey, tulis macam tadi sebelah atas. Okey, 0 1 2 3. Tulis macam tadi. Okey, jadi kita ambil 7 saja. Okey, 7 saja. Okey, 7 darab 8. Kena darab 8 lah sebab asas 8. Okey, kuasa berapa ni? Kuasa berapa? Atas dia tu. Kuasa? Kuasa 1. Jadi 7 darab 8 kita dapat 56. Ya, ni soalan yang kurang daripada 1 minit lah ni. Kira soalan mudah ni. Kurang daripada 1 minit awak dah boleh jawab dah. Okey? Okey, lagi. Okey, ini pun soalan biasa dalam asas nombor. Biasa keluar juga soalan ni. Okey, sebenarnya soalan ini adalah seperti pertukaran nombor dari satu asas kepada asas 10. Okey? Asas 10. Okey, kita tengok soalan ni. Okey? Okey, ungkapkan, okey, ini semua ni, okey, sebagai nombor darab 4. Okey, sebagai nombor darab 4. Okey, apa yang awak kena buat? Okey, awak tengok kat sini eh. Okey, tengok cikgu buat ni. Okey, awak tengok kat sini. Okey, awak tengok, oh, kuasa tertinggi dia 4. Kuasa tertinggi dia 4. Jadi, kita tulis 4, 3, 2, 1, kosong. Okey. Ini sebenarnya adalah hasil darab pertukaran nombor dari asas 4 kepada asas 10 sebenarnya eh. Okey, ini sebenarnya okey, ini eh cikgu, yang ni dah. Yang ni okey, 4 sorry. Ya. Yeah. Okey, ini sebenarnya okey, 1 darab 4 kuasa 4. Okey, tambah okey, kuasa 3 tak ada.
Okay, kuasa tiga tak ada. Jadi dia adalah, okay, dia adalah kosong lah, kosong. Kuasa tiga tak ada, kosong. Okay, kuasa dua ni ada. Ha, kuasa dua ni adalah tiga darab empat kuasa dua. Okay, tambah kuasa satu. Okay, ini adalah kuasa satu, empat kuasa satu. Okay, empat kuasa satu adalah satu darab empat kuasa satu. Okay, kuasa kosong tak ada. Kuasa kosong tak ada, tak ada nombor di belakang ni. Ha, tak ada nombor lagi kat belakang ni, maksudnya tambah kosong. Jadi kita isi dekat sini. Okay, kita isi kat sini. Okay, soalan ni biasa keluar. Okay, kita ambil satu. Okay, kuasa empat ni satu. Kuasa tiga ni kosong. Okay, kuasa dua ni kita ambil kat depan ni nombor tiga. Okay, ha, ini adalah kuasa satu. Nombor kat depan dia adalah satu. Satu darab empat kuasa satu. Okay, satu. Yang kuasa kosong tak ada, kosong. Jadi jawapan dia, okey, 103, 10, asas 4. Okey, asas 4, okey. Ha, so, tolong beri perhatian kepada soalan inilah. Okey, soalan ini, okey. Atau kalau awak rasa macam susah sangat nak awak nak jawab soalan ini, sebenarnya ini nombor dalam asas 10 ni semua ni. Okey, ini nombor dalam asas 10. Awak darabkan semua ni, okey, awak darabkan semua ni, darab semua ni awak dapat satu nilai dalam asas 10. Okey, awak bahagi, lakukan pembahagian berulang. Okey, awak lakukan pembahagian berulang. Okey, maksudnya awak bahagi 4. Okey, awak bahagi 4. Okey, awak dapat nombor dalam asas 4 lah. Okey, ha, itu cara, salah satu cara juga. Tapi lebih lebih panjang sikit lah dia punya masa yang awak ambil. Okay. Okay, so ini ya. Okay, awak boleh darab semua ni. Darab semua ni dia adalah nombor dalam asas 10. Lepas tu awak bagi 4, bagi 4, bagi 4. Seperti kaedah tadi, awak akan dapat nombor dalam asas 4. Okay. Okay, seterusnya. Okay, ini ya. Tukarkan 26 asas 7. Okay, kepada nombor dalam asas 5. Okey, cikgu nak sama-sama dengan awak. Okey, sama-sama dengan awak kita buat soalan ni. Eh, kita buat soalan ini, kita tukarkan nombor asas 7 ni kepada asas 5. Okey, nombor asas 7 ni kepada asas 5. Okey. Okey, sama-sama dengan cikgu. Okey, 26 ni asas 7. Okey, 26 asas 7. Okey, kita letak kosong. Okay, kita letak kosong satu ke atas dia. Okey, dua darab tujuh kuasa satu. Okey, tambah enam darab tujuh kuasa kosong. Okey, berapa dapat ni? Cepat sikit. Ha. 20. Berapa? Kuat sikit, kuat sikit. 20. Bagus, bagus. 20. Bagus. Ah, asas 10. Okey, 20 asas 10 kan? Okey, sekarang cepat sikit, kita sama-sama. Okey, kita nak tukar ni kepada asas 5 ya, asas 5. Okey, 20. Okey, kita kena bagi 5. Ha, 20 bagi 5 berapa? 4. 4. Okey, bila tak ada baki ah, bila tak ada baki dia, kita letak baki dia kosong lah. Ha, tak ada baki, kita letak baki dia kosong ah. Okey, sekarang ni 4 bagi 5 tak boleh dah. Ha, sebab 4 ni lagi kecil daripada 5. Jadi 4 bagi 5 kosong. Okey, terus tak baki, kita letak baki belah sini. Okey, baki 4. Okey, daripada bawah kita ambil 4 kosong asas 5. Jadi jawapan dia 4 kosong asas 5 lah. Ha, ni basic lah. Ha, okey. Okey, bagus. Okey, teruskan. Ha, okey, tengok soalan ni pula. Okey, ungkapkan nombor dalam asas 2 ini. Okey, nombor dalam asas 2 ini sebagai nombor dalam asas 9. Ha, asas 9 pula. Maksudnya kita kena tukar asas 2 ni kepada, kita tukar asas 2 ni. Okey. Okey. Ha. Okey. Okey, saya kena slow sikit sebab ada orang suruh slow sikit eh. Okey, boleh eh? Okey.
59. Oh, cepat tu. Oh, Kenny Tin. Sekejap eh. Cikgu kena ajar. Bagus lah Kenny. Cikgu kena ajar juga. Okey. Di sini bilik asas 2. Okey, cikgu nak bagi tahu bilik asas 2. Okey, kita awak dibenarkan okey ada kalkulator, bawa kalkulator. Jadi kita gunakan kemudahan yang ada dalam kalkulator awak. Okey, nombor asas 2 kita boleh tukar direct. Okey. Kita boleh tukar direct guna kalkulator terus kepada asas 10. Okey, cikgu tulis sikit kat sini ya. Okey, cikgu tulis sikit kat sini. Okey. Ni cikgu based on kalkulator FS570 yang warna hitam tu. Sebab saya cikgu sebut-sebut majority kalau pelajar dekat Kelantan ni pakai kalkulator Casio 570 yang warna hitam ni. Okey. Jadi based on kalkulator ni, okey, awak boleh pergi tekan mode. Awak mode, M-O-D-E ya. Awak tekan mode dua kali. Okey. Awak tekan, okey, awak jumpa base. Awak tekan tiga. Awak tekan tiga. Okey. Okey, pada kalkulator awak, okey, simbol ini, X kuasa dua ni adalah asas 10. Okey. Log. Log. Log ni, okey, asas 2. Ni pada kalkulator, cikgu nak bagi tahu ya. Okey, kita nak guna kalkulator. Dan law ni okay, asas 8. Okey. Ini proses ini cara tekanlah awak tekan mod 2 kali. Okey, tekan mod 2 kali. Okey. Okey, lepas tu ada base kan awak tekan 3. Okey, x kuasa 2 tu okey, button x kuasa 2 ni adalah asas 10. Okey, law adalah asas 2. Lon adalah asas 8. Okey, sekarang kita nak tukar. Okey, nombor asas 2 ni kita guna kalkulator sahaja kepada asas 10. Okey, direct asas 10. Okey, awak pergi log. Tekan log dulu. Okey, sekarang kita tekan log dulu. Okey, tekan log. Okey, tekan log. Okey, awak akan dapat. Awak tekan 111011. Okey, tekan sama dengan dulu. Okey, tekan sama dengan. Lepas tu awak tekan X kuasa 2. Okey, awak tekan X kuasa 2, awak dapat 59. Okey, 59 ni adalah asas 10. Okey, 59 ni adalah asas 10. Okey, jadi asas 10 ni kita tukar kepada asas 5. Tukar kepada asas 9. Kita tukar kepada asas 9. Jadi, kita bagi pembagian berulang tu lah 59. Okey, kita bahagi 9. Okey, tekan kalkulator. Tekan kalkulator. 59 per tu ABC tu. Guna function yang ABC tu. Okey, tekan. 59. Okey, ABC tu. Okey, make sure awak clear dulu eh. Clear all. Clear all dulu kalkulator awak tu. Kena clear all dulu. Okey, clear all dulu. Okey, 59. Okey, tekan ABC tu. Okey, per 9 awak dapat 6. 5 per 9. 6. 5 per 9. Jadi 6 ni, okey, di sini. Jawapan dia 6. Okey, baki. Ini baki ya. 5 ni baki. Okey, baki dia 5. Okey. Lagi 6. 6 bahagi 9. Okey, sebab 6 ni dah lagi kecil daripada 9. Kita letak dia kosong. Kat sini tak boleh baki. Tak boleh bahagi dah. Okey, 6 ni kita bawa kat sini. Jadi jawapan dia 65. Okey. 65 asas 9. Jawapan dia B. Okey, ni soalan yang biasa jugalah ni. Cikgu bagi soalan-soalan yang biasa keluar dalam exam. Okey. Okey, sekarang cikgu nak ajar operan. Cikgu nak tanya. Kalau jawab perio tu tak per dengan kita bahagi. Contohnya tak per 9 tu kena buat kan? Maksud awak okey. Bahagi tu baki dia tu. Berlakunya, saya faham kan. Okay? Okey, saya faham. Dia berlakunya saya rasa pada asas 2 kalau awak tekan. Asas contohnya awak bahagi dia apa eh? Selalunya kan yang kita katakan okey. Saya rasa Dia macam ni. Okey, katakan macam ni. Contohlah. Okey, soalan yang bagus ya, soalan yang bagus. Okey, kejap saya pergi tempat kosong sikit. Tempat kosong.
Okey, contoh ah, contoh sini eh. Okey, abaikan yang ni dulu, abaikan yang ni dulu. Okey, contohnya katakan awak dapat okey, 3 awak bagi 1/2 awak dapat macam ni kan. Okey, sepatutnya kat contohnya sinilah, contoh katakan awak bagi 4 lah. Okay, awak bagi 4 lah contohlah. Okey, kata awak dapat 3 1/2 kan. Contohlah, katakan awak dapat satu nombor kat sini awak bagi. Okey, awak bagi 4 awak dapat 3 1/2. Tapi kat sini adalah awak kena bagi 4 kan. Maksudnya kat sini sepatutnya tak boleh ni kalau darat 2. Boleh lah. Okey, okey. Maksudnya sini awak kena darat 2 biar jadi 4. Okey, sini pun awak darat 2 juga biar jadi 4. Jadi baki dia adalah jadi 4 pula. Sekejap. Satu darat 2. Okey, sini akan jadi 2 lah. Jadi baki dia adalah 2 lah. Baki dia adalah 2 lah. Itu contoh lah. Itu contoh lah. Maksudnya awak kena berhati-hati dengan pembawah ni. Berhati-hati kat sini yang awak dapat pada kalkulator tu. Okey, yang awak dapat pada kalkulator tu. Okey. Cikgu tak sedia contoh soalan macam tu. Okey. Tapi baguslah satu soalan yang bagus tu. Okey. Terima kasih kepada yang bertanya tu. Nama apa tu yang bertanya? Salwa, cikgu. Dari sekolah mana? Saya dari sekolah SMK Selising. SMK Selising. Okey. Pelajar form 5 tahun ni lah. Ya, cikgu. Okey, terima kasih SMK Selising. Okey, bagus. Okey, soalan yang bagus tu. Okey, berhati-hatilah awak kena perhatikan dekat kalkulator awak tu. Okey, untuk operasi tambah pula. Okey, operasi tambah ni sangat-sangat penting lah. Okey, jadi saya rasa mungkin ada pelajar yang telah... Cikgu Zawawi. Ya. Yeah. Ada pelajar minta ulang balik. Yang untuk, ulang balik. Soalan yang jawab apa ni? Yang tadi tu. Soalan yang tadi? Yang pecahan tu. Yang Salwa tanya tu. Ulang balik. Ada pelajar minta ulang balik. Minta ulang balik eh. Sekejap, saya nak cari. Dia selalunya dia sekejap. Okey, contoh macam ni. Okey, contohnya macam ni ya. Okey, sekejap. Okey, saya buat macam ni lah. Contohnya. Okey, 60. 60. Okey, 60 asas 10. Okey, kita tukar kepada asas 8. Contohlah. Ni contoh ya. 60 asas 10. Okey, 60 asas 10. Kita tukar kepada asas 8 ya. Okey, ini. Okey, 60 ni kita bahagi 8. 60 ni bahagi 8. Okey. Okey, 60. Okey, 60 kita tukar ABC kan. ABC tu 8. Okey, kita dapat 7. 1/2. Okey, ni kalkulator awak tunjuk. 7 1/2. Okey, ini kalkulator awak tunjuk lah. Okey, jadi apa yang awak kena buat? Okey, awak dapat ni 60 bagi 8 awak dapat 7. Okey, baki ni tak boleh letak 1. Baki ni tak boleh letak 1. Okey, awak kena samakan. Okey, jadikan dia pembawah ni 8. Jadi 2 darab 4 sama dengan 8. Okey, jadi 1 pun kena darab 4 juga. Sama dengan 4. Jadi baki dia adalah 4. Baki dia adalah 4. Okey, boleh? Jadi 7 bagi 8. Okey, 7 bagi 8 dah tak boleh sebab dia lebih kecil daripada 8. Ada kosong. Okey, kita bawa ke sini. Okey, 7 4. Okey, daripada bawah 7 4 asas 8. Itu yang selalu masukkan. Okey, itu yang selalu masukkan. Okey, maksudnya kena berhati-hati apa yang awak dapat dekat kalkulator awak tu. Tapi kalau asas 10 ni nak pergi asas 8, okey, awak boleh guna kalkulator direct boleh guna kalkulator direct yang cikgu ajar tadi lah. Okey. Yang long tu asas 8. Okey. Kalau awak tekan. Okey. Okey. Okay, long kan asas 8 kan? Asas okey, 60. Okay, tekan sama dengan tekan long. Okey, awak dapat 7/4 asas 8 lah. Boleh tekan calculator direct untuk asas 10. Asas 10 kepada asas 8. Okey, ya, boleh? Okey, cikgu teruskan
Apa-apa boleh tanya dekat ruang komen, nanti Cikgu Azrina akan maklum saya lah. Okay, sebab saya nampak slide saya je ni. Saya tak nampak awak ni. Okay. Okay, Cikgu nak pergi operasi tambah. Boleh Cikgu pergi operasi tambah? Okay, sebab kita ada 4 bab ni. Cikgu tak nak spend masa banyak sangat. Okay, operasi tambah ni sangat-sangat penting juga. Okay, Cikgu bagi satu contoh. Contohnya kita letak asas 5. Contoh asas 5. Okay, asas 5. Okay, 4, 3, 2, 1. Okay, asas 5. Okay, kita nak tambah nombor asas 5 jugalah. Okay, 2, 4, 4. Asas 5. Okay. Okay, sekarang ni, okay, apa yang cikgu nak awak faham adalah nombor asas 5 ni, okay, dia hanya sampai nombor 4 saja. Maksudnya 0, 1, 2, 3, 4 lah. Okay, dia tak boleh lebih daripada 5 lah. Dia tak ada nombor 5, tak boleh lebih daripada 5. Dia setakat 4 saja. Jadi untuk operasi tambah ni maksudnya, okay, awak kena buat macam ni ya. Okay, awak, kita buat banyak sikit nanti awak akan faham lah. Okay, tengok cikgu buat ya. Okay, 1 tambah 4 ni, okay, 1 tambah 4 ni adalah awak akan dapat, standard dalam kepala awak mesti dapat 5 kan? Mesti dapat 5 lah. Okay, standard dapat dapat 5 dah. Okay, apa awak kena buat, bila awak, okay, 1 tambah 4 dapat 5. Okay, bila dah dapat 5 tu maksudnya dia akan, awak kena tolak 5. Ha, awak kena tolak 5. Okay, 5 tolak 5 berapa? Kosong. Ha, kosong ha. Okey ha. Maksudnya awak kena tambah satu kat sini. Okey, dia adalah kosong. Okey, nanti cikgu explain. Kita buat banyak sikit nanti ya. Okey. Okey, 4 tambah 2 tambah 1. Okey, awak dapat berapa ni? Awak dapat 7 kan? Okey, 7 tolak 5 berapa? 7. Ha, 2 kan? 2. Jadi kat sini awak naikkan 1, sini 2. Akan jadi 2. 2, 2, 2. Okey. Okey, 3 tambah 2 tambah 1. Okey, 3 tambah 2 tambah 1 awak dapat 6 kan? Okey, 6 tolak 5? 1. Ah, 1. Ah, naikkan 1 kat sini. Sini 1. Okey, 4 tambah 1 awak dapat 5. Jadi 5 kita tak boleh tulis 5. Okey, dia akan jadi 1 kosong. Ah, 1 kosong. Okey, jadi inilah jawapan dia. Okey, nombor ni lah. Okey, penambahan nombor dalam asas 5. Okey, secara simple macam ni ya. Okey, 4 tambah 1. Okey, ni asas 5. Asas 5. Okey, 4 tambah 1 asas 5. Okey, dia akan jadi 5. Okey, kita tak boleh tulis 5 dah. Kita kena tulis 1 kosong asas 5. Okey, contoh lain. Okey, 3 asas 5 tambah 3 asas 5. Dia 6 kan? Dia 6. Okey, kita tak boleh tulis 6 dah. Kita kena tulis, okey, kena tulis 6 tolak 5, okey. Okey, jadi 1, 1 asas 5. Okey, dia lebih dah. Ha, okey, katakan, okey, nombor asas 5, okey, cikgu cuba nombor lain, cikgu cuba nombor lain pula. Okey, kita tengok nombor asas 7 pula. Okey, tengok sini ya. Okey, 2... 6, 6, 5 tambah 3, 2, 6, 3. Okey, ini nombor asas 7. Kita try nombor asas 7. Okey, 5 tambah 3, awak dapat 8. Okey, 8 ni dia dah lebih daripada 7. Haa, 8 kan? Jadi 8 tolak 7 berapa? 1. Maksudnya awak tambah, naik 1 sini, 1 kat bawah. Okey, 6 tambah 6 tambah 1. Ha, berapa? 13. 13 kan? 13? Okey, dia maksudnya tambah 1 sini. Okey, 13 tolak 7? Berapa? 6. Ha, 6 lah. Ha, 13 tolak 7. Ya, awak dapat 6 lah kat sini. Ha, senang je. Okey, 6 tambah 2 tambah 1. Awak dapat 9 kan? Betul. Ha, 9 kan? Jadi naik 1 sini. Okey, 9 tolak 7 dapat 2 kan? Ha, okey, ini 3 tambah 2 tambah 1, 6. Ha, 6 dia kurang daripada 7. Okey, jadi 6, 6 boleh lah. 6 boleh. Ha, 6 boleh. Ini nombor asas 7. Okey, cikgu nak test awak. Okey, ha, lagi ya kat sini ya. Kita tulis kat sini. Okey, cikgu test awak. Okey, kita sama-sama buat. Kita praktis malam ni. Okey, nombor asas berapa pula awak nak? Ha, boleh seorang bagi tahu cikgu. Nombor asas berapa? 9.
Ah, nombor asal 9. Okey, kita pergi nombor asal 9. Okey. Okey, 7808. Okey, tambah 2643. Ah, nombor asal 9. Okey, kita try sama-sama buat. Okey, semua orang buat, semua orang buat. Okey, semua orang buat. Apa yang kita dapat? Okey. Ha, siapa dah dapat jawapan? Boleh bagi tahu. Okey, bagi tahu jawapan cikgu. Pak cikgu. Ada yang dapat? 11552. Hai. 11552. Okey. Ah, kita tengok 11552. 11552. Bagus eh. Kita tengok. Okey, 8 tambah 3. Okey, kita dapat 11 kan? Kita tolak 9. Tolak 9. Okey, sini naik 1. Jadi sini kita dapat 2. Okey, 4 tambah 1 kita dapat 5. Okey, 5 boleh. Okey, 8 tambah 6, kita dapat 14. 14 ni kita kena tolak 9. Okey, maksudnya sini naik 1. Okey, sini akan jadi 14 tolak 9, kita dapat 14 tolak 9, kita dapat 5. Okey, 7 tambah 1 tambah 2. Okey, kita dari sini kita dapat 10. 10 kan? 10. Okey, 10. Okey, 10 ni kita tolak 9. So naik 1. Jadi dia akan jadi naik 1. Naik 1. 1 kat sini, turun 1. Okey. Okey, bagus eh. Okey, satu lagi lah, satu lagi eh. Okey. Kita praktis sikit. Okey, bagus lah pelajar. Okey. Okey, kita praktis sikit. Okey, nombor asas berapa awak nak? 2. Asas 2. Okey, nombor asas 2 ni maksudnya sebenarnya okey, tak apa, kita test lah asas 2. 10111 asas 2 tambah okey 1111. Okey, asas 2 ni awak boleh guna kalkulator direct juga sebenarnya. Okey, awak tambah saja. Okey, tapi tak apa, kita kira aja manual macam ni. Okey, semua orang kira. Semua orang kira. Lepas tu bagi jawapan. 100110. 100110. Okey, ini jawapan daripada nama apa ni? Go Wicket. Dari sekolah mana tu? SMK Wakabagu. Lucky. SMK Wakabagu. Okey. Okey, kita check jawapan. Bagus eh. Thank you. Okey. 1 tambah 1. Okey, dia akan jadi 10. Ha. Okey, 1 tambah 1 2 kan? 2, jadi kita tolak 2. Jadi naik 1 0 lah. Ini 1 tambah 1 tambah 1 jadi 3. 3 tolak 2 naik 1. 1 kat sini, 3 tolak 2 1. Naik 1. Okey, kalau dah lebih 2 tu naik 1 eh. Okey, 1 tambah 1 tambah 1. Okey, dah lebih dah 2 kan? Naik 1. Okey, 3 tolak 2 jadi 1. Okey, 1 tambah 1 2. Okey, bila dah 2 naik 1, 2 tolak 2 0. 1 tambah 1 2 kan? 2 tolak 1 tambah 1 2. Okey, 2 tolak 2. 1 tambah 1 awak terus naik, bila dah 2 naik 1. Okey, 2 tolak 2 0. Okey, tu cara dia. Okey, ada nak lagi tak yang penambahan ni? Saya nak cikgu teruskan dengan penolakan. Teruskan. Kolang. Teruskan dengan tolak eh. Okey, cukup dah tu, banyak dah tu. Okey, cikgu teruskan. Okey. Boleh eh cikgu terus dengan tolak. Okey, cikgu teruskan tolak eh. Okey. Okey, bagus. Okey. Okey, tolak pula. Okey, macam mana dengan tolak pula? Okey, kita ambil nombor asas 7 eh. Boleh eh nombor asas 7. Okey, 6035 tolak 3, 2, 1. Okey, asas 7. Okey, ni tengok macam mana tolak ni. Okey, kita tengok macam mana nak buat tolak pula. Okey. Sekejap, cikgu tukar sikit. Cikgu tukar sikit sebab nak suruh faham. Jadi cikgu letak 6. Cikgu letak 6 kat sini.
Okey, jom kita buat. Okey, lima tolak enam ni tak boleh. Lima tolak enam ni tak boleh kan? Okey, jadi apa yang kita kena buat? Kita guna konsep samalah, pinjam. Pinjam dari sini, okey, tiga dia jadi dua lah. Jadi dua, okey. Maksudnya sini, dia ni asas tujuh, dia bukan jadi sepuluh lah, dia asas tujuh. Dia akan jadi tambah tujuh kat sini. Dia bukan sepuluh lah, tambah tujuh. Okey, jadi maksudnya 5 tambah 7, 12 tolak 6. Okey, 5 tambah 7. 5 tambah 7 akan jadi 12. 12 ni tolak pula 6. Tolak 6 lah. Tolak 6 awak dapat 6. Okey. 2 tolak 2, kosong lah. Okey, 2 tolak 2, kosong. Okey, kosong tolak 3 tak boleh. Kosong tolak 3 tak boleh. Jadi sini kita ambil. Tukar sini jadi 5. Okey, jadi 5. Okey, sini jadi berapa ni? Kosong ni, kat atas dia? Tujuh. Jadi tujuh lah, jadi tujuh. Sebab ni nombor asas. Okey, tujuh tolak tiga. Awak dapat empat. Okey, lima. Tak tolak apa ni, jadi lima lah. Okey, ini jawapan dia. Okey. Kalau tolak macam ni Tolak macam ni. Okey, cikgu bagi lagi satu. Ni contoh nombor satu. Okey, kita bagi dalam tiga empat sikit nak suruh awak ingat. Okey, nak suruh awak ingat. Okey, nombor dua. Nombor asas berapa? Nak nombor asas berapa? 9. Sembilan. Ramai permintaan nombor asas 9. Okey. Jadi, cikgu ambil nombor asas 9. 3, 0, 0, 4. Okey, asas 9. Tolak. 1, 8, 7. Okey, tengok. Okey. Okey, macam mana nak buat? Okey, macam mana nak buat? Okey, tengok sini. Okey. Okey, 4 tolak 7 tak boleh. Kita kena pindah daripada sini lagi. Kita pindah daripada sini. Pindah daripada sini. Okey, kita jadikan dia. Kita ambil jadi 2 lah. Okey. So, sini akan jadi berapa? Dia jadi 7 dulu. Jadi 7 dulu. Pinjam lagi. Jadi 6. Sini jadi 7. Okey, jadi 7. Okey, pinjam lagi. Sini jadi 6. Sini jadi 7. Itu cara dia. Okey, itu cara dia. Jadi 7 tambah 4, 7 tambah 4 berapa? 11 kan? Tolak 7. Asas 9 aku. Cikgu. Lapek tu. Sorry. Sorry deh. Ni asas 9. Okey, asas 9. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Asas 9. Okey. Okey, 2. Jadi 2. Sini jadi 9. Asas 9. Okey. Pinjam lagi. Jadi 8. Sini jadi 9. Pinjam lagi. Sini jadi 8. Okey. Sini akan jadi 9. Okey. 9 tambah 4. Okey, tolak 7. Okey, cepat. 5. Okey, 5 Okey. Berapa tu? 9 tambah 4, 13 kan? 13. Next. 5 main mana pula? Okey, 8 tolak 8. 8 tolak 8, kosong. Okey, 8 tolak 1 pula. 8 tolak 1 boleh. Okey, jadi 7. Okey, 2, 2. Macam tu sebab tu cikgu letak kosong-kosong banyak sini. Nak suruh awak faham proses dia. Okey, lagi 1. Lagi 1 Lagi 1, nombor 3. Okey, ambil lagi 1. Nak asas berapa ni? 10. Asas 10? Asas 10 tu okey. Tak boleh asas 10. Asal tiga. Letak dua di sini. Okey. Baguslah pelajar malam ni. Okey, tolak.
2022. Okey. Contoh. Okey. Ni nombor asas 3. Nombor asas 3. Okey, jom. Ha, buat dulu, buat dulu, buat dulu. Ha, saya nak tengok jawapan awak. Buat dulu. Buat dulu. Ha, Maisarah senang. Ha, tunggu ya Maisarah. Ha, buat yang ni dulu, buat yang ni dulu. 2706 tu. 11220. Ah, 11220. Apa? 11220. Okey, bagus Ahmad Daniel. Yeah. Oh, baguslah. Okey, 11220. Okey, kita check. Okey, 2 tolak 2 boleh. Ah, 2 tolak 2 maksudnya kosong. Ah, 1 tolak 2 tak boleh. 1 tolak 2 tak boleh. Ambil daripada sini. Okay, ambil daripada sini. Ah, di sini akan jadi kosong. Okey, sini akan jadi 3 dulu. Ah, akan jadi 3 dulu sebab asas 3. Okey, ambil pinjam lagi. Pinjam lagi jadi 2, sini jadi 3. Ah, jadi maksudnya 3 tambah 1 4. Tolak 2. Tolak 2 maksudnya tolak. Jadi 2 lah. 4 tolak 2. Okey, 2 tolak 0 2. Okey, 0 tolak 2 tak boleh. Pinjam lagi sebelah sini. Pinjam lagi sini jadi 1. Okey, sini jadi 2. Sini jadi 3, sorry. Ha, 3. 3 tolak 2. 1. 1 tak tolak apa-apa dah. 11220. Asas 3. Okey, tahniah pada yang jawab. Okey, bagus ya. Okey, bagus. Okey. Ah, cikgu nak teruskan dengan soalan-soalan lain. Ah, okey. Ah, kita tengok soalan peperiksaannya macam mana. Ah, ini salah satu contoh soalan peperiksaan. Ah, okey. Di mana? Okey, di mana kat sini ah. Awak kena perhatikan elok-elok. Ini asas 2. Okey, soalan ni, ini asas 2. Ini asas 6, ini asas 8. Ah, maksudnya awak kena tukar dulu asas ini kepada asas berapa? Ha, kita tukar asas 10. 10. Ha, kita tukar asas 10 ya. Okey, kita tukar asas 10. Senangnya kita tukar asas 10. Okey, kenapa senang? Kita tengok soalan ni. Okey, senang asas 10 kerana soalan ini, okey, sini dia bagi asas 2. Asas 2 dengan kalkulator kita boleh tukar direct asas 10, ini asas 8. Okey, kita boleh tukar direct kepada asas 10. Okey, cuba awak tekan kalkulator. Ha, 11001 asas 2 ni. Apa dapat dalam asas 10? 25. 25. Okey, 25. Ha, 25 kan? 25. Okey. Okey, ini 25 asas 10. Okey, tambah M asas 6 sama dengan okey, 52 asas 8 ni tukar asas 10. 42. 42 kan? 42. 42. 42 asas 10. Okey. Ha, jadi ini persamaan. Okey, awak pindahkan ini. Pindahkan ini ke sini. Jadi M asas 6. Okey, maksudnya 42 asas 10. Pindah. 25 ni pindah sini. Tolak 25 asas 10. Jadi M asas 6 ni. Okey, ha, kita dapat dulu asas 10. Okey, 42 tolak 25. Awak dapat apa? 17. Asas 10. Okey. Asas 10 ni kena tukar lah asas 6. Tukar asas 6. Macam mana tukar? Bahagi dia 17. Bahagi 6. Okey, berapa dapat? 25. Okey, awak dapat 25 kan? Okey, 17 bagi 6. Awak dapat 2 kan? Bagi berapa tu? 5 je. 2. Okey, awak dapat 2. 5 per 6. Okey, baki dia 5. Okey. 2 bahagi 6. Kosong. Okey, baki tak sini 2. Daripada bawah 2, 5 asas 6. Jadi M tu 25. M tu 25. Okey. Boleh ya? So ingat lah. Dia cara selamat awak tukar asas 10 terus. Okay, tukar asas 10 dulu. Tukar asas 10 dulu. Okay, cikgu teruskan. Ini pula. Okay, ini senang. Sebab sebab dia asas 6, asas 6, asas 6. Asas 6. Okay, dalam asas yang satu asas saja. Okay, apa yang awak kena buat yang ni? Awak pindah yang ni. Pindah yang ni sebelah sini. Okay, awak dapat
1305 asas 6. Okey. Yang ni awak bawa ke sebelah sini. Ah, bawa sebelah situ. Maksudnya 515 ni akan ditolak 515 asas 6 sama dengan x asas 6. Ah, x ni tolak x asas 6 ni tolak pergi sebelah kanan jadi positif lah. Okey, kita pindah sebelah kanan jadi positif. Okey. Ha, jadi ni tolak-tolak macam belajar tadi. Ha. 1305 asas 6 tolak 515 asas 6. Okey, jom kita buat. Okey, 5 tolak 5 kosong. Okey. 3 pinjam. Okey, kosong tolak 1 tak boleh. Pinjam kat 3 ni. 2. Okey, sini akan jadi berapa atas ni? 6 lah kan? Okey, 6 tolak 1 5. Okey. 2 tolak 5 tak boleh. Pinjam sini kosong. Sini akan jadi 6. Okey, 8. Okey, 2 tambah 2 tambah 6, 8. Tolak 5, 3. Jadi 3, 5, kosong jawapan dia. 350. 350. Bagus ya. Okey. Ini tengok ini soalan terakhir yang cikgu sediakan untuk asas nombor sebab cikgu nak ada 4 tajuk hari ni. Kita boleh belajar yang ni saja. Okey, dalam suatu ujian, okey, Aida mendapat 114 asas 8. Okey, 114 asas 8 dan 11004 asas 4 bagi subjek sains dan matematik. Okey, berapakah purata? Okey, purata markah yang diperoleh oleh Aida dalam asas 10. Okey. Soalan ni sebenarnya dia nak kemahiran awak tukar nombor kepada asas 10 dan pemahaman awak terhadap purata lah. Purata eh. Okey, kita tukar. Okey, 1148 asas 10 ni direct guna kalkulator cepat. 1148 berapa dapat? 76. Okey, bagus. Okey, direct kalkulator. 76 asas 10. Okey. Sekarang ni yang ni awak kena kira sikit. 1100 asas 4. Okey, kita tukar asas 10 dulu eh. Okey, kita tukar asas 10. Macam mana? Macam tadi lah. Kosong. 1, 2, 3. Okey, sama dengan tekanlah 1 darab 4 kuasa 3 tambah 1 darab 4. Okey, kuasa 2. Okey, tambah. Kalau awak nampak kosong-kosong ni, tambah kosong je lah. Tak payah. Okey, tambah 10 pula dah. Okey, sekejap eh. Ya, dia dapat darab kosong kan? Nanti awak akan darab kosong juga kan? Darab kosong, masih tambah kosong lah. Okay, kalau awak tulis pun tak apa juga. Okay, so kira yang ini awak akan dapat berapa? 80. Awak akan dapat? 80. 80 asas 10. Okay, jadi soalan ni nak purata ni asas 10. Asas 10 maksudnya 76. Okay, tambah 80 kita bahagi 2. Kita dapat berapa? 78. 78? 78. Okey, 78 asas 10. Okey. Ini soalan yang boleh ditanyalah. Soalan-soalan macam ni. Maksudnya kemahiran awak pertukaran asas. Okey. Itu kemahiran awak nak pertukaran asas. Okey. So, cikgu pergi kepada, boleh ya? Cikgu proceed ya? Okey. Cikgu kita nak ada 3 tajuk lagi. Okey. Okey. Tajuk yang ini. Okay, tajuk ni cikgu suka sebenarnya sebab dia soalan dia tajuk ni senang sebenarnya cuma awak kena faham sikit lah. Kena ada faham sikit dia punya teori-teori dia macam mana, okay, term-term dia macam mana, okay. So kita pergi ulang kaji tajuk bab 5 rangkaian dalam teori graf. Okay. Okey, ini basic dia, permulaan dia. Okey, permulaan dalam tajuk ini. Okey. Kena faham dia permulaan ni. Permulaan ni sangat-sangat penting. Okey. Okey, bucu, bilangan bucu, tepi, bilangan tepi, jumlah darjah. Okey, ini adalah permulaan kepada tajuk ini yang awak kena faham. Dan boleh jadi soalan jugalah. Boleh jadi soalan. Okey. Okey, kita tengok sini. Dah.
Okey. Ini cikgu bagi yang paling simple dulu. Cikgu bagi yang paling simple dulu untuk awak faham. Okey. Okey. Ha, ini soalan boleh tanya. Okey, ni adalah simbol bucu. Ha, V ni bucu, bucu, bucu. Okey, kalau soalan tanyalah. Okey. Senaraikan bucu. Macam mana nak senaraikan bucu? Ha, ini jelah bucu dia. A, B, C. Nak senarai macam mana? Macam ini. Ha, macam itu. Dalam kurungan. Okey. Kalau soalan tanya bilangan bucu N, N. Bilangan bucu NV. Okey, berapa? Ha, ada bucu dia ada 3. Senang. 1, 2, 3. Bilangan ni 3, 1, 2, 3. Okey, tepi. Oh, bagaimana nak tulis tepi pula? Ha, ni simbol bagi tepi. Macam ni. Ha, nak tulis tepi. Ha, ni cikgu tulis. Cikgu tunjuk kat sini ni. Okey, maksudnya nah ni AB. Okey, tepi ni. Tepi yang satu ni AB, kita tulis macam ni. Okey, lepas tu BC. Ha, BC macam ni. Lepas tu AC. Ha, AC. Okey, boleh? Dalam kurungan. Ha, macam tu. Bilangan tepi NE. E tu tepi. Ha, bilangan tepi ada berapa? 1 2 3 lah. Okey, 1 2 3. Ni 1 2 3. Ni soalan basic lah dulu ni. Ha, okey. Lepas tu jumlah darjah. Okey, jumlah darjah ni selalu ditanya jugalah. Cikgu tengok soalan-soalan dalam buku yang cikgu beli. Okey. Jumlah darjah. Okey. Formula dia senang saja ni. Awak ingat yang ni, 2 kali tepi. 2 kali tepi. Jumlah darjah. Okey, maksudnya tepi dia ada 3. Kita ada tepi sebanyak 3. 1 2 3 tepi dia. Okey, 2 darab 3 sama dengan 6. 2 darab 3 sama dengan 6. Okey, itulah bilang jumlah darjah. Okey, jumlah darjah. Okey. Okey, jom kita pergi tengok lagi apa. Jom kita buat sama-sama. Okey, ini antara contoh soalan lah. Okey. Ni apa ni? Apa ni? V ni. Apa? Bucu. Bucu. Bucu berapa bucu ni? Bucu nak tulis macam mana? Macam ni dah. Tulis macam ni. A, B, C, D, E, F, G. Macam tu. Bilangannya berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Bilangan bucu 7. Tepi. Macam mana nak tulis tepi? Macam tadi lah cikgu tunjuk. Okay, dalam kurungan A, B, B, C, B, D. BD bagus. BD. Boleh cakap. Lagi. FG. Ada lagi satu. D, F, D, B, F, C, D, D, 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 F, C
2 kali 7 sama 14. Beres. Senang. Senang sangat. Okey. Ha, ini pun samalah. Okey. Ha, kita buatlah. Alang-alang cikgu dah letak sini ni. Okey. Okey. So sini adalah A, B, C, D, E, F. G tu kena letak dah G tu? Tak boleh. Boleh dah. Oh. Okay. Sebab dia bucu ni. Boleh. Okey, NV bilangan NV. 7. Okey, tepi. Tepi ni G ni tak kaitlah. Kita kira tepi dia. Kita tulis tepi dia A B B C C D. Mana suara ni? Cepatlah suara. D E. D E.
Idea dia dah ni. Berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saja. Okey, maksudnya bilangan darjah. Ini bilangan darjah dah. Okey, 2 kali tepi maksudnya 2 kali 6. 6. 12. Okey, katakan soalannya. Ni kita tengok Ni katakan. Okey, katakan soalan nak bilangan darjah pada bucu B saja. Berapa bilangan darjah pada bucu B? 3. Bagus. Oh, bagus yang jawab tu dah. Okey Bilangan darjah ni ni katakan bucu B saja soalan nak. Bilangan darjah pada bucu B saja dah. Okey, maksudnya okey, bilangan darjah pada bucu B sahaja. Awak tengok awak buat macam ni. 1, 2, 3. Dah. Maksudnya bilangan darjah pada bucu B saja. Ni ulang kaji juga ni. Bilangan darjah pada bucu B. Bucu B saja. Maksudnya awak bagi ni 1, 2, 3. 3. Kalau bilangan darjah pada bucu D, bilangan darjah, okey, bilangan darjah, okey, bilangan darjah pada bucu D. Bucu D berapa bucu? 4. Okey, 1, 2, 3, 4. 4. Macam tu ya. 1, 2, 3, 4. Tengok cabang dia. Kalau bucu C, 1, 2. 2. Kalau bucu A, 1 saja. Bucu G tak ada. Okey. Beres, terima kasih banyak. Okey, lagi. Tengok sini. Ni yang cikgu maksudkan tadi lah. Ni bucu A ni. Okey, bilangan darjah pada bucu. Bucu A. Ni bucu A mana? A ni. Satu saja bilangan darjah dia. Ni satu darjah. Satu je bilangan darjah dia. Okey. Kalau bucu B ada 3. Bucu B ada 3. Ada 3. Macam mana ada 3? 1, 2, 3. Ni 1, 2, 3. Itu darjah dia. Okey. Bucu D ada 5. Bucu D ni ada 5. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Macam itulah. Okey, jumlah darjah samalah. Jumlah darjah kan bilangan dia 2 kali tepi. Kiralah tepi dia. Kalau total ni akan dapat 14 lah. Tepi dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 kali 7. 2 kali 7. 14. Okey. Okey, beres. Cuba ulang kaji. Okey, graf mudah. Ni pun soalan-soalan simple lah. Okey, yang awak kena tahu. Tajuk ini, soalan dia simple-simple je sebenarnya. Okey. Graf mudah. Nanti soalan keluar. Manakah antara berikut graf mudah? Contohnya soalan itu. Okey. Graf mudah adalah graf tak terarah. Tak terarah ni maksudnya tak ada anak panah. Graf mudah ni graf tak terarah maksudnya tak ada anak panah tanpa gelung. Gelung tak boleh. Tak boleh ada. Graf mudah tak boleh ada gelung dan atau berbilang tepi. Tak boleh ada berbilang. Tak boleh ada berbilang tepi. Kalau ini bukan ni gelung. Ada gelung. Ada gelung dia bukan graf mudah. Ada berbilang tepi macam ni. Ada dua macam ni. Berbilang tepi dah. Tak boleh. Dia bukan graf mudah. Graf mudah macam ni lah. Okey, tak ada anak panah dah. Dia tak ada anak panah. Okey, beres. Okey, tentukan sama ada setiap yang berikut adalah graf mudah. Okey, ni graf mudah lah ni. Ni graf mudah. 1, 4. Nombor 2 ni mudah ke tak? Nombor 2 ni. Tidak. Mudah ke tak ni? Tidak. Bukan graf mudah. Awak bukan graf mudah. Bukan graf mudah. Bukan graf mudah. Okey, bukan graf mudah. Okey, kalau dia bagi berikan alasan anda kerana terdapat gelung. Kerana terdapat. Okey. Ini pun bukan Okey, bukan. Kerana berbilang. Iya. Ini graf mudah ada masalah lain. Graf mudah. Ada ini. Okey lagi. Okey, graf terarah. Okey, graf terarah mengandungi tepi yang berarah. Okey, anak panah lah. Simple. Ayat dia maksudnya ada anak panah. Anak panah. Ada anak panah. Anak panah. Anak panah. Anak panah. Okey, ada anak panah. Okey. Anak panah sepatut di tengah ni cikgu letak ujung. Okey, sepatut di tengah Okey, inilah contoh dia. Okey, anak-anak pelajar akan berpasangan. Okey,
Contoh dia, cikgu tak nak explain panjang lah sebenarnya. Cikgu nak maklumkan yang graf tak arah ni ada anak panah. Okay. Cuma apa yang cikgu nak explain kepada awak sini, okay, bila graf tak arah ni dia ada in-out dia. Okay, in-out dia. Okay. Katakan, okay sini eh. Okay, C ni, okay dia punya pada titik C ni, titik C ni. Okay, titik C ni dia punya in dia. Okay, titik C in. In dia ada berapa ni? C ni. Anak panah masuk dia. Anak panah masuk dia ada berapa? Dua. Okay, C out. Dia ada dia. Out dia ada berapa ni? Anak panah keluar. Okay, awak tak faham. Dia ada in out dia. Okay, anak panah masuk, anak panah keluar. Okay, kalau D. Contohnya D. D in. Berapa in? Dua. In ada dua. Okay, in ada dua. In ada dua. Okay, out dia ada berapa ni? In. Anak panah keluar? Dua. Juga. Dia tengok anak panah keluar. Bagus. Okay, bagus. Okay, lagi. Apa maksud lagi? Okay, istilah yang awak kena faham dalam tajuk ini adalah graf berpemberak. Okay, graf berpemberak. Okay, mengandungi tepi yang dikaitkan dengan pemberak ni. Pemberak maksudnya apa-apa nilai lah. Nilai. Nilai ni maksudnya boleh jadi jarak, boleh jadi harga, boleh jadi berat. Okay, boleh jadi macam-macam lah. Okay, apa macam-macam nilai lah. Macam-macam nilai. Okay, contohnya nilai harga tol ke dan sebagainya lah. Okay. Okay, satu lagi awak kena faham di sini dia kata graf berpemberak ni sama ada terarah atau tidak terarah. Boleh jadi, maksudnya tidak semestinya terarah. Okay, terarah atau tidak. Maksudnya ada anak panah ke tak ada anak panah pun tak ada masalah. Okay, graf tu boleh jadi graf berpemberak. Okay, tengok contoh ini. Okay, lukis graf berpemberak yang menghubungkan jarak antara lokasi-lokasi pelancongan di Bandar Kota Baru lah. Contoh kalau dia suruh lukis lah. Okay, sebenarnya soalan ni dia agak-agak terbuka tau sebenarnya. Agak terbuka untuk awak. Okay, awak boleh, dia tak ada satu pattern jawapan yang apa nama ni, yang mesti macam tu. Contohnya bila awak lukis, ni mungkin jawapan Ahmad macam ni, jawapan Syarul macam ni. Okay, jawapan berbeza-beza bentuk dia. Okay, ini contoh yang saya buat lah. Okay, awak kena lukis graf pemberak daripada wakaf cik Yeh A ke rantau panjang B. Letak A kepada B, pemberak dia 40. Okay, daripada wakaf cik Yeh kepada pengkala kubur, pemberak dia 30, awak letak 30. Okay, awak kena lukis. Mungkin jawapan awak berbeza-beza lah. Okay, yang penting pemberak tu mesti mengikut nilai yang diberi dari dalam soalan. Okay, boleh faham kan? Okay, contohnya ini. Okay, lukis graf pemberak bagi harga tol dikenakan melalui lebuh raya yang melalui tempat-tempat berikut. Okay. Maksudnya Putrajaya, Gombak ke Putrajaya, awak letak G. Okay, letak G. Pergi Putrajaya. Pemberat dia pun 7. Apalagi Putrajaya pergi Bangi. Pemberatnya 5. Bangi pergi Gombak. Bangi pergi Gombak. Pemberatnya berapa? Beratnya 6. Okay, apa lagi? Sedang ke Putrajaya. Okay, sedang pergi Putrajaya. Ni sedang Putrajaya. Dia punya pemberatnya berapa? 7. Okay, bagi, sorry. Gombak dah ada kat sini. Tak boleh pergi sini, sorry. Ni Gombak dah ada kat sini. Okay, Gombak dah ada kat situ. Kita sambung je lah, Bangi pergi Gombak. Okay, pemberatnya 6. Macam tu lah. Mudah lah, maksudnya mungkin bentuk awak tak sama dengan saya lah. Tapi tetap betul. Okay, lagi. Cost optimal. Ini pun penting juga dalam tajuk ini. Okay, cost optimal ialah laluan dari satu bucu ke bucu yang lain boleh dicari melalui laluan terpendek. Yang terpendek. Yang paling nilai, yang paling sedikit. Okay, nilai yang paling sedikit. Okay, kita tengok yang ni. Ini contoh.
cari cos optimum untuk bergerak dari A ke D. A ke D. Ha, A nak pergi D. Mana D? Sini. Maksudnya laluan dia boleh jadi ke sini. Arah ini. Okay, arah ini. Okay, nak pergi lagi ke atas. Okay. Ha, ada pelbagai arah tetapi cos optimum adalah arah dengan nilai yang paling sedikit. Okay, nilai yang paling sedikit. Okay, ha, maksudnya nilai paling sedikit adalah kat sini. Kalau kita tengok jawapan dia, A ke D. Ha, ni, yang melalui ni. Ha, dia lalu A, A lalu B dulu. A lalu B, A lalu B. Lepas tu lalu C. Lalu C. Lepas tu lalu, baru lalu D. Jumlah dia 7. Maksudnya 5 tambah 1 tambah 1, 7. Ha, kalau laluan lain, okay. Ha, A, B, D. A, B, D. Okay, 5 kena tambah 4. Jawapan dia 9. Okay, 9 ni lagi besar daripada 7. Ha, itu bukan cos optimum. Okay, maksudnya awak cari laluan dengan hasil tambah nilai dia adalah yang paling sedikit. Okay, ha, boleh ya cikgu proceed ya? Ada nak tanya cos optimum ni? Optimum ni jumlah paling sikit ke? Haa, ya, jumlah paling sikit melalui laluan yang awak pilih laluan dengan jumlah yang paling sikit. Haa, pilih laluan yang jumlah paling sikit nilai dia. Okey, okey, fair. Haa, fair dah. Haa, mudah dah. Okey, bagus. Haa, contohnya ni. Haa, cuba tengok yang ni, kos optimal yang mana ni. Cuba tengok. Laluan mana yang paling paling sikit ni. Dapatkan kos masa optimum bagi perjalanan dari Kuala Lumpur ke Kota Baru. Ha, ni masa ni kalau tengok sini mungkin dia naik kapal terbang lah ni sebab 1 jam 30 minit. Okey, mana laluan mana daripada Kuala Lumpur? Sorry ya, ini KL eh. KUL ni Kuala Lumpur. Ha, ni Kuala Lumpur. Kota Baru ya, ini Kota Baru, KTB. Ha, KTB ni Kota Baru. Ha, laluan mana yang awak rasa paling tu? Cuba tengok. Lalu mana? Lalu KTG. Ha, lalu KTG, KTB. KTG, KTB kan? Ha, KUL. Okay. Ha, KUL. Apa nama ni? KTG. KTG, KTB. Maksudnya 1 tambah 0.3. Itu paling-paling 1.3 kosong. Okay, inilah kos optimum dia. Yang paling sikit. Senang kan? Senang lah. Cuma kena tahu istilah dia tu lah. Senang-senang. Haa, senang. Mudah. Okay, lagi. Okay, subgraf dan pokok. Ni last lah, subgraf dan pokok. Okay, subgraf ni maksudnya sebahagian daripada graf tu lah. Okay. Okay, kita tengok contoh saya macam ni. Okay, saya nak fahamkan awak. Okay, ini refer pada sini. Ini adalah graf G. Macam ni graf G? Graf G berbentuk macam ni. Ini bentuk dia. Ini bentuk graf G. Okay. Kita tengok lah. Okay. Ini G1 ni. Okay, G1 ni merupakan subgraf bagi graf G tadi. Okay, kalau kita lukis balik, okay, kita tindar macam ni dah. Okay, AF. AF, oh, ada. AF. Okay. Okay, FD. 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 Okay, dia bersambung. Dia bersambung. FD dia bersambung. ED. ED. ED pun dia bersambung. Okay. Lepas tu, FE. FE dia bersambung. Okay, ini merupakan subgraf. Okay, kita tengok bukan subgraf. Okay, tengok situasi ini. Okey, ini bukan subgraf kerana tengok sini eh. Okey, cikgu nak tunjuk biar jelas terus ni. Awak tengok AD ni. AD. Okey, kalau kita tengok pada gambar rajah asal, okey, ni gambar rajah asal. Okey. AD ni ada F kat tengah-tengah dia kan? F ada F kat tengah-tengah dia ni. Okey, kat sini ada F tak ni AD ni? Ada. Tak ada F kan? Tak ada F. Okay, sebab tu dia bukan, bila kita tindam balik pada gambar rajah asal, okey, sepatutnya AD ni kena ada F kat tengah dia ni.
Sepatutnya kena ada F kat tengah. Tapi dekat gambar raja G2 ni tak ada F. Ini sebab tu dia bukan subgraf. Sebab tu dia bukan subgraf. Okay? Macam tu. Okay? AB ada. Okay, AB. AB elok. AB. AB lah. AB elok je. BC pun elok. BC pun elok. CD pun elok. Tetapi AD. AD sepatutnya ada F. Sepatutnya ada F macam tu. Sepatutnya. Itulah yang menjadikan ini G2 ni bukan subgraf. Okay? Okay, kita tengok lagi. Ni kita tengok soalan ni. Nak tentukan dia subgraf ke bukan? Tengok soalan ni. Okay, ni, refer pada G ni. G nombor satu ni, okay, nombor satu, nombor dua, nombor tiga ni, adakah dia subgraf kepada ini atau tidak? Okay, kita check. Okay, adakah dia subgraf kepada gambar raja G ni atau tidak? Check nombor satu. Check nombor satu. Subgraf atau tidak? Subgraf atau tidak? Tidak. Tidak. Okey. Okey. Bukan subgraf ya. Bukan subgraf. Okey. Bukan subgraf ya. Okey. Bukan subgraf. Okey. Kerana sebab apa? Sebab apa dia bukan subgraf? Boleh explain macam tu. Ha? Tidak sambung. EBF kan? EBF kan? Okey, maksudnya kat sini ya. Okey. Di sini masalah dia kat sini. Ni E. Dia B. Sepatutnya F kat tengah ni sepatutnya. F kat tengah ni. Okey, di situ masalah dia ni. Ni masalah dia kat sini. Ni masalah dia. Okey. B kat tengah. Sepatutnya F yang kat tengah tu. Okey. Okey. Nombor dua. Nombor dua ni subgraf ke bukan? Cuba tengok. Bukan. Okey, bukan. Okey, bukan. Okey. Kat mana yang jumpa yang dia tidak tu? F dia tak ada kat. Okey, yang awak jumpa. Kat mana? Kat mana masalah dia? FC. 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 Ya, betul. FC. Okey, FC ya. Ni dengan FC ni. FC. F kat sini. F ni dia kena lalu B dengan baru dia jadi tu. Okey. FC tetap bersambung dah tu. Okey. Okey, bagus ya. Nombor tiga ni. Subgraf atau bukan? Subgraf. Nombor tiga ni tak? Okay, kalau kita check, okay, AB betul, beres? Tak ada masalah, AB. Okay, AF pun ada. AF ada. FB ada. Okay. BD, mana BD? Okay ni? Kamu elok? Kan? FD, betul? Ni. AFD. Okey, ini adalah subgraf lah. Okey, dan soalan juga, okey, beres ya. Itu cara dia lah, awak check dengan gambar rajah dengan graf yang asal lah. Okey. Okey, soalan juga boleh tanya lukis subgraf. Okey, kalau soalan tanya lukis subgraf, soalan tanya macam ni. Lukis subgraf. Ini lukis subgraf ya, subgraf. Okey, senang saja. Ambil saja mana-mana bahagian. Kata kawan nak ambil ini. Kawan ambil yang tu. Okey, ni C, ini B, ini D. Macam tu lah. Mana-mana bahagian. Kata dia nak lukis dua subgraf, ambil dua bahagian. Okey, awak nak ambil mana bahagian ni? Bahagian ini. Ini B, ini F, ini A. Macam tu. Okay, mana-mana bahagian saja, sebahagian daripada graf. Itu sahaja. Kalau soalan minta lukis subgraf. Okey, lagi. Okey, pokok. Last sekali pokok . Okey. Pokok ialah graf tak terarah. Kena elok ingat graf tak terarah maksudnya tak ada anak panah. Tak ada anak panah, tak ada anak panah. Okey, tak ada anak panah yang tidak mengandungi sebarang gelung lah. Tak ada gelung juga. Tak ada gelung. Okay, tak ada gelung. Okay, tak ada gelung. Gelung. Okay, ini pokok. Okay,
Terdapat hanya satu laluan. Ini istilah pokok. Okey, terdapat hanya satu laluan yang mengaitkan mana-mana dua pucu di dalam pokok. Okey, maksudnya laluan. Okey, laluan maksudnya macam ni istilah dia. Okey, A nak pergi D. Dia lalu satu laluan saja. Dia tak ada laluan lain. Okey, B nak pergi D. Satu laluan saja. Itu maksud dia. Okey, ini bukan pokok. Okey, kenapa ini bukan pokok? Sebab contohnya A nak pergi D ya, contohnya. Dia ada dua laluan, sini dan atas ni. Okey, itu bukan pokok. Okey. Boleh? Dia selalunya kalau awak nampak ada tertutup macam ni lah, macam tertutup macam ni, ia bukan laluan lah. Awak nampak bahagian yang tertutup. Bukan laluan, bukan pokok lah kalau nampak bahagian tertutup. Okey, tengok ni, kita test awak. Okey, mana satu pokok, mana satu bukan pokok. Okey, nombor satu, pokok bukan pokok? Bukan. Dia tertutup lah. Ini selalunya banyak laluan lah. Oh, alah. Okey, bukan pokok. Bukan pokok. Ni pokok tak ni? Pokok. Ni tak ada lah. Maksudnya dari sini nak pergi sini. Satu laluan je lah. Dia ada laluan lain dah. Okey, ini pokok. Nombor tiga ni. Bukan. Next ada gelung. Ni ada gelung eh. Ni bukan pokok juga. Ni bukan pokok juga. Pokok. Okey ni. Pokok. Okey, nombor 6 ni? Bukan. Bagi satu contoh soalan exam. Tentukan, tengok gambar rajah, tentukan bilangan darjah. Draf itu. Bilangan darjah. Bilangan darjah, siapa boleh bagi tahu saya macam mana? Sisi darab dua. Dua kali tepi kan? Bilangan darjah dua kali tepi kan? Dua kali tepi. Okey, kita kira tepi dia. Okey, satu. Dua. Tiga. Empat, lima, enam, tujuh. Gelung ni kita kira juga satu. Kita kira juga. Okey, gelung tu kita kira juga. Okey, lapan semua sekali. Okey, lapan. Maksudnya dua kali? Lapan. Lapan je. Okey, ada set? Yes. Satu, dua, tiga, empat. Betul kan? Ada tertinggal lah saya sebut. Okey, itu cara dia lah. Okey, antara yang berikut. Okey, kita tengok soalan ni. Yang manakah merupakan pokok? D. Dia ni. Ni gelung ni, ada gelung ni. Dia reject terus ni. Ni dah tertutup ni. Ni pun tertutup. Okey, D. Punya D, simple sangat. Okey. Beres. Okey, kita pergi. Baguslah, timing saya ni agak baguslah. Okey. Kita pergi kepada graf gerakan. Okey, graf gerakan. Okey, tajuk yang memang famous. Okey, tajuk yang insyaAllah akan keluar lah. Okey, okey. Saya nak dengar sikit. Mungkin awak suara sikit. Okey, pokok. Okey, baguslah. Minta maaf cikgu tak dekat bahagian apa nama ni? Komen cikgu tak boleh nak baca sangat sebab cikgu tengok slide je. Okay, terima kasih kepada yang jawab tu. Okay, terima kasih. Okay, cikgu sangat hargai. Bagus. Okay, kita nak pergi kepada tajuk graf gerakan. Okay. Oh, banyak. Dah bersang. Oh, sang. Okey, kita nak pergi kepada graf gerakan. Okey, ada dua graf yang kita akan awak kena kuasai. Okey, boleh bagi tahu cikgu tak? Cikgu nak dengar suara sikit. Okey, apa? Dua jenis graf tu. Graf apa? Graf apa lawan apa? Graf apa lawan apa? Okey. Jarak masa. Jarak masa. Jarak masa. Jarak masa. Jarak masa.
masa. Thank you. Okay, ha, ada dua graf yang sangat penting, sangat kena belajar benda-benda ni lah. Okay, graf jarak masa dan graf laju masa. Okay, cikgu pergi dulu, cikgu fokus dulu pada graf jarak masa. Okay, ha, ini basic lah. Okay, cikgu nak bila benda ni lah, awak tengok, oh ini cikgu dah rumuskan, sangat simple benda ni. Okay, apa yang awak kena tahu? Okay, untuk graf jarak masa, graf jarak masa, jarak masa. Masa ni boleh jadi apa-apa yang dia bagilah, saat ke, minit ke, jam ke. Okay, jarak boleh jadi meter ke, kilometer ke. Okay, so apa yang basic awak nak tahu? Okay, dia ada istilah berhenti. Okay, okay, cikgu explain ya. Okay, sebenarnya graf jarak masa ni adalah pergerakan satu objek. Okay, pergerakan satu objek. Okay, kita ulang kaji lah sikit. Okay, pergerakan satu objek. Katakan kereta. Kereta. Okay, dia bergerak. Ni bergerak ni, bergerak, bergerak ni. Kalau dia ada naik dalam keadaan condong macam ni, dia bergerak. Okay, dia bergerak. Bergerak, bergerak, bergerak. Okay, maksudnya dia punya jarak pun bergerak. Masa dia pun bergerak. Okay, bila pada bahagian mendatang ni, hanya masa saja bergerak. Eh, masa saja bergerak. Oh, masa saja bergerak tetapi jarak tidak bergerak. Ini adalah pada bahagian berhenti. Maksudnya bila kita duduk pegun, kita duduk senyap, masa itu kita tidak bergerak tapi masa tetap bergerak. Okey, okey. Masa ni tak, kita tak akan berhentilah. Ya, masa kita ni tak akan berhenti, akan sentiasa bergerak. Okey, dan ini berlakunya pergerakan balik. Pergerakan balik. Di sini pergerakan pergi, ni pergerakan balik. Okey, pergerakan balik. Okey, maksudnya jarak tu pun bergerak. Okey, dan masa pun tak bergerak lah. Okey, dan apa yang awak kena tahu dalam tajuk ini? Okey, laju jarak permasa. Ini very very basic lah. Dalam kepala awak, mesti dalam kepala awak lah ni. Okey, laju jarak permasa. Okey, laju purata. Bila istilah laju purata, jumlah jarak per jumlah masa. Ingat yang ni dulu. Okey, untuk graf jarak masa, ingat yang ni ya. Kita tengok soalan. Siap dengan jawapan dah semua kat sini. Okey, ini basic soalan untuk awak tahu. Okey. Jangan kata soalan SPM semua susah eh. Ada yang basic-basic, yang simple-simple macam ni ya. Okey. Nyatakan tempoh masa. Okey, berhenti. Ini cikgu dah ringkaskan. Berhenti. Maksudnya bahagian ni lah. Okey, bahagian ini masa dia berhenti adalah 70 tolak 30. Very simple lah. Okay, 70 tolak 30, masa diberi dalam minit, maksudnya 40 minit. Okay, okay lagi, okay. Hitung laju, okay tadi formula, laju jarak per masa. Laju jarak per masa 30 minit pertama. Okay, ini bahagian 30 minit pertama. Ini bahagiannya. Ingat, laju jarak per masa. Okay, laju jarak per masa. Laju jarak bahagi masa. Okey, jaraknya adalah, tengok sini. Dari sini pergi ke sini. Dari sini pergi ke sini. Jaraknya adalah 30. 30. Okey, masanya adalah, dia nak dalam ni. Laju 30 minit pertama. Okey, ni yang B atau C. Silap. Ini B, soalan B bawah ni, okey. Jarak dia 30. Okey, masa dia 30 lah. Sini masa dia 30. Masa dia 30. Jawapan dia 1 lah. Okey. Jawapan dia 1 lah, 30 bagi 30. Okey, soalan C pula. Okey, laju 20 minit terakhir dalam kilometer per jam. Kilometer per jam kilometer per jam per hour tu, kilometer per jam. Okey, laju 20 minit terakhir. Okey, terakhir ni bahagian terakhir. Ni awal. Okey, ni awal. Kini bahagian akhir. Okey, laju 20 minit terakhir. Maksudnya 90 tolak 70, sini 20 minit terakhir. Pada bahagian ini. Okey, jaraknya adalah samalah 30. Jaraknya 30 ni, soalan C soalan C kat sini. Okay, jarak dia 30. Okey, masa dia 20. Masa dia 20. Okey, sebab soalan minta kilometer per jam, yang ni awak kena hati-hati. Selalu pelajar buat silap, cikgu perasan. Okey, awak kena hati-hati pada bahagian ini. Okey, kilometer per jam. Okey,
Okey, maksudnya awak kena bahagi dengan 60. Okey, dalam kurungan. Tengok cikgu tulis. Ha, tolong tengok betul-betul cikgu tulis ni. Okey, 20 per 60 macam ni dalam kurungan. Okey, awak kira kalkulator awak dapatlah 60. Okey. Okey, dan yang bahagian terakhir, okey, laju perata. Ni tengok soalan. Laju perata. Okey, apa tadi cikgu kata laju perata? Seorang nak dengar suara pula? Jumlah jarak bagi jumlah masa. Terima kasih. Okey. Okey, jumlah jarak bagi jumlah masa. Okey, jumlah jarak bagi jumlah masa. Okey, so awak kena faham eh. Jumlah jarak maksudnya perjalanan pergi dan balik. Ah, tengok sini dah. Pergi dia, okey, dia pergi. Okey, dia pergi 30. Jarak dia 30, dia pergi jarak dia 30, dia balik pula, ah, balik pula 30. Maksud kena tambahlah. 30 tambah 30. Okey, 30 tambah 30 bahagi okey, masa keseluruhan perjalanan 90. 90. Okey, 90 kena per 60 kenapa? Kerana soalan minta kilometer per jam. Soalan minta kilometer per jam. So kena buat macam ni, tengok cikgu tulis macam ni. Okey, kira awak dapatlah. Okey. Beresnya itu soalan basic lah. Ha, kita tengok soalan-soalan yang peperiksaan macam mana. Ha, ni tengok soalan ni ya. Okey. Ha, graf jarak masa di bawah menunjukkan pergerakan bagi sebuah bas dalam tempoh 10 jam. Okey, 10 jam. Okey. Okey, soalan pertama, tempoh masa 10 jam lah, 10 jam. Okey, tempoh masa bas itu berhenti. Ah, cepat suara-suara. Ah, sangat mudah. 4 jam. 6 tolak 2. 6 tolak 2. Ini berhenti. Tak. Ini berapa jam? Okey, laju bas itu 4 jam yang terakhir. Okey, 4 jam terakhir ni, 4 jam terakhir ni. Okey, 10 tolak 6, 4 jam terakhir. Ha, ini 4 jam terakhir, terakhir. Ha, laju. Okey, soalan B eh. Cik, soalan B pula. Okey, laju jarak per masa. Jarak berapa tu? Jarak tu? Berapa jarak tu? 120. 120 jarak dia 120. Berhenti eh. Okey, berhenti. Okey, 120. Okey, masa dia 4 jam yang terakhir, 4 jam. 4 jam. Okey. Ha, soalan ni memang masa dia dalam jam. Okay, awak dapat apa ni? 30. Okay, dalam SPM ni yang penting unit ni eh. Okay, yang penting nilai. Yang penting nilai. Okay, kalau awak nak letak unit dia pun boleh. Okay, maksudnya dia adalah kilometer per jam. Okay, yang penting nilai ni. Okay, kalau awak tak letak unit pun saya rasa tak ada masalah. Yang penting nilai yang awak dapat ni. Okey, soalan C. Okey, soalan C. Purata laju. Okey, purata laju. Okey, purata laju jumlah. Okey, purata laju. Okey, jumlah jarak bahagi jumlah masa. Ha, ingat dalam kepala ni. Ha. Jumlah jarak dia berapa? Okey, berapa? Bagi tahu saya. 240. 240. Ha, 240 eh, cikgu tulis eh, 240 terus eh. Kerana pergi dia 120, balik dia 120, kena tambah. Okey, jumlah masa berapa? 10 dah. Ha, dah sangat senang eh. Ha, okey, sekarang ni dia tidak melibatkan pertukaran 24. So terus dapatlah jawapan dia 24. 24. Ini soalan basic lah. Soalan basic. Cikgu okey, cikgu rasa soalan basic tu awak kena perhati elok-elok soalan ni. Okey. Bila awak faham soalan ni, ayah ya. Cikgu nak tanya, ada yang tanya. Antara 2 hingga 6 tu laju seragam ke? Sekejap. Sekejap eh. Tertekan ni sekejap. Saya tertekan.
Sekejap awak. Saya nak itu balik. Blank kan? Betul tak blank? Oh. Oh, blank. Aha, saya tertekak ni. Alah, alah. Sekejap, sekejap. Mana ni? Okey, sekejap. Okey, soalan tadi eh. Okey, nampak dah slide eh? Okey, sekejap. Tak nampak cikgu. Okey, sekejap, sekejap. Slide tengah masuk. Okey. Eh, mana? Gimana slide? Khabar hai guys. Ada okay, ada. Apa dah cikgu? Baru apa nampak. Okey, okey, soalan tadi okey, 2 hingga 6 tu laju seragam ke? Bukan. Bukan laju seragam. Okey, dia laju seragam tu graf satu lagi. Nanti saya explain yang tadi. Ni dia bahagian maksudnya 2 hingga 6 tu objek tu pegun. Pegun maksudnya dia tak bergerak. Tak bergerak tapi masa saja bergerak. Yes, Hidayati bagus dia sebut pegun. Okey. Graf jarak berhenti, graf laju seragam. Oh, bagus eh. Okey. Thank you, thank you. Respon yang sangat bagus sangat tadi. kat ruang ruangan komen tu. Okay, maksudnya graf tu tak bergeraklah. Okey. Objek tetap bergerak. Okey. Bukan laju sifar. Dia bukan laju sifar. Okey. Nanti saya explain satu lagi. Okey, saya explain satu lagi. Satu lagi graf. Baguslah. Okey, sebab awak nak tengok perbezaan dia. Okey, saya explain lagi satu graf. Ni. Okey, saya explain graf ni pula. Okey. Okey, graf laju masa. Okey, graf laju masa. Okey. Okey, macam ini. Okey, pada bahagian graf mendatang ni, inilah laju seragam. Ni laju dia seragam kat sini. Laju dia 15 sentiasa. Itu maksudnya laju ni graf laju masa, ni graf laju masa, laju masa. Okey. Okey, laju dia sentiasa 15 kat sini. Maksudnya kalau awak bawa motor tu 15 lah. Katakan 15 km per jam, awak 15 je. Okey, maksudnya awak tak makin laju, awak dengan laju yang sama. Okey. Okey. Dan di sini juga istilah dia, okey, berlaku ni laju seragam ya, cikgu tu di sini eh. Tengok laju seragam. Laju seragam. Satu lagi istilah kat sini adalah pecutan sifar. Pecutan sifar. Kenapa sifar? Sebab dia tak memecut dah. Okey. Dia tak memecut. Okey. Okey. Pada bahagian ini, cikgu dah tulis ni. Pada bahagian ini. Okey. Pada bahagian ini adalah pecutan. Soalan biasa sebut, okey, ni. Kadar perubahan laju. Okey. Kadar perubahan laju. Okey. Kadar perubahan laju. Okey. Kalau pada bahagian ini, naik. Okey. Daripada laju, laju yang rendah kepada laju yang tinggi. Okey, dia nama dia pecutan. Okey, pada bahagian ini daripada laju yang tinggi kepada laju yang rendah namanya nyah pecutan. Okey, dan untuk graf laju masa. Okey, ingat dah. Ingat jarak adalah luas di bawah graf. Okey, jarak adalah luas di bawah graf. Okey, maksudnya kena kira luas. Okey, kira luas ini. Ini luas apa ni? Apa bahagian ni? Bentuk apa ni? Trapezium. Cik pergi pada soalan kan? Ini trapezium, okey? Ini trapezium. Ini segi empat. Tekan ke tiga apa ni? Nanti cikgu pergi pada soalan. Ini luas segi tiga. Kita kira luas ini, kita dapat jarak. Okey, kita kira luas ini, kita dapat jarak. Kita tengok soalan lah. Kita tengok soalan ni. Okey, kita tengok soalan ni sama-sama. Okey, rajah di bawah, rajah menunjukkan graf laju masa bagi pergerakan suatu zarah bagi tempoh 28 saat. Okey, graf laju masa.
Graf laju masa. Okey. Check dulu. Mula-mula dapat soalan graf apa? Oh, graf laju masa. Ha, okey. Check dulu. Okey. Ha, ini. Ha, ini soalan-soalan dia. Tengok slide dia. Okey. Nyatakan laju serangan. Ini soalan biasa dia tanya ni. Soalan-soalan simple macam ni. Ha. Duduk. Ha, okey, bagus. Siapa jawab tu? Oh, kak benar bunyi duduk. Siapa jawab? Okey, terima kasih ya. Bagus ya. Okey. Okey, laju seragam ni pada bahagian mendatang kita check sini. Oh, ni laju dia seragam. Ah, jawapan dia 22. Oh, pun tulis dekat ruangan jawapan dia 22. Ah, okey. Ah, nak tulis 22 saja ke? Nak awak rasa macam tak yakin, tulis ya unit dia ni. Ah, meter saat. Meter per saat. Okey. Okay. Oh, cikgu lupa nak explain tadi. Okey, alah cikgu tertinggal satu tadi. Ha, kejap eh. Ha, ni kadar perubahan laju ni. Ha, okey. Ni. Cikgu guna formula ini eh. Ha, ada mungkin awak cari awak cari apa ni? Kecerunan bolehlah. Ha, tapi cikgu suka ini. Cikgu suka guna formula ini saja. Laju akhir tolak laju awal bahagi masa. Laju akhir tolak laju awal. Okay, kita check pada soalan tadi. Ha, ini ya, soalan ni. Okey, soalan nombor 2. Ha, hitung kadar perubahan laju. Okey, dalam meter per saat kuasa 2, 4 saat akhir. 4 saat tak akhir. Ha, bahagian akhir sekali ni akhir. Ha, ni akhir sekali. Okey, jadi formula dia, okey cikgu, kadar perubahan laju eh, kadar perubahan laju. Kadar perubahan laju. Laju. Okey, laju akhir. Ha, cikgu tulis laju laju akhir tolak awal bahagi masa. Ha, cikgu tulis penuh macam ni, so awak ingat. Ha, suruh awak ingat. Okey. Dekat sini, okey, dekat sini, okey. Dia ada, okey, bermula dan berakhirlah. Okey, dia bermula kat sini. Ni awal. Ha, bermula. Okey, graf ni dia bermula daripada kiri lah. Kiri ke kanan sampai dia habis kat sini. Okey, ni awal, ni akhir. Ha, ni akhir, ni akhir dia. Okey, laju awal dia 22. Ha, laju awal dia, formula dia laju akhir tolak laju awal kan? Laju awal dia 22. Okey, laju akhir dia adalah kosong. Ha, ni akhir, berakhir kat sini. Laju, nak tengok mana laju, tengok sini lah. Laju, kosong. Ha, laju akhir dia kosong. Okey, laju awalnya 22. Ni sini. Tengok bahagian ni, bahagian ni, bahagian akhir ni. Ha, bahagian segitiga akhir ni. Ha, segitiga yang terakhir ni. Kita tengok bahagian segitiga akhir ni. Awalnya 22. Masanya berapa? Masanya 28 tolak 24. 4. Dalam soalan pun dah sebut 4 saat yang terakhir. 4 saat yang terakhir. Jadi masa dia 4. Okey. Okey, so awak kira berapa ni awak dapat ni? Negatif 5.5. Bahagi 4. Okey, negatif 22 bagi 4. Negatif 5.5. Negatif 5.5. Okey, negatif 5.5 unit dia adalah inilah. Okey. Cikgu kata unit tu setakat inilah, tidak penting sangatlah, okey. Yang penting nilai ni, okey. Okey. Di sini apa yang berlaku? Pecutan ke nyah pecutan ni? Nyah pecutan. Nyah pecutan. Dia bila nilai negatif tu, negatif tu nyah pecutan lah. Nyah pecutan. Okey, sekarang ni, okey, berasa selalunya 2 markah kalau bahagian ini ni, soalan kadar perubahan laju ni. Okey, kita tengok soalan yang C ni. Okey, soalan C, jarak. Okey, tengok tengok betul-betul dah. Yang ni banyak sikit markah ni. Okey, soalan jarak. Jarak. Okey, jarak jarak. Okey, jarak adalah luas di bawah graf. Luas di bawah graf. Jarak adalah luas. Kira luas. Jarak adalah kita kena kira luas. Okey. Okey, jarak yang dilalui oleh Zara itu 13 saat yang pertama. Baca betul-betul soalan. Tolong baca. Oh, baca betul-betul. 13 saat yang pertama sampai sini. Oh, sampai sini. Sampai sini. Sampai sini ialah 334 meter. Hitung nilai T. Okey, jarak adalah luas di bawah graf
Okey, hingga 13 saat. Baca betul tu, hingga 13 saat. Ha, ni awak tak baca sampai habis, awak pergi kira sampai habis, sampai 28. Okey, jadi sini, okey, ini bentuk, ini adalah trapezium. Ha, ini adalah trapezium. Ini pun trapezium juga, dua trapezium. Okey, kita kira. Macam mana nak kira? Ha, okey, tengok. Trapezium. Okey, formula trapezium. Ha, boleh bantu cikgu seorang? Seorang. 1 per 2 darab A tambah B darab C. 1 per 2 darab A tambah B darab C. Okey, A tambah B darab C. Okey, terima kasih ya. Okey, bagus. Okey, saya faham maksud awak tu sebab awak dah hafal bentuk dia macam tu. Okey, formula untuk luas trapezium. Okey, cikgu info lah kat sini ya. Luas trapezium. Sama dengan 1 per 2 darab hasil tambah 2 sisi selari. Dua sisi selari darab tinggi. Okey, maksudnya okey, dua sisi ini selari. Dua sisi ini selari. Dua sisi ini selari. Okey, darab dengan tinggi dia. Okey, kalau pada soalan ini tinggi dia adalah bawah ni. Bawah ni tinggi. Okey, bawah ni tinggi. Okey. So kita kira sinilah. Okey, 1/2. Darab hasil tambah dua sisi selari. Okey, sisi ini adalah 24. Sisi ini adalah 30. Betul tak? Percet? Betul. 24. Okey, kita terus tambah. 24 tambah 30 terus tambah. Adalah 54. Betul tak? 54. Darab. Okey, T tolak kosong. T lah kan? Ni, T tolak kosong. T, tinggi dia T tolak kosong. T lah sini. Tinggi dia T. T tolak kosong. Tinggi dia T. Tambah. Okey, satu lagi trapezium. Ada satu lagi trapezium ni. Dia kata sampai 13 kan? Okey, 1/2 juga. 1/2 juga. Okey, darab hasil tambah dua sisi selari. Maksudnya 30. Sini 30 kan? Sini 22. 30, 22. Ni 22. Tengok betul-betul. Maksudnya 30 tambah 22, 52. Darab tinggi dia 13 tolak T. Tu dia betul-betul. Tengok. Darab tinggi dia tu dalam kurungan. 13 tolak T. Tutup kurungan. Okey. Sama dengan. Okey. Jarak yang dia bagi dalam soalan 344. 344. Okey. Awak dah. Ini ni. Bila awak tulis macam ni. Komplit. Cantik macam ni. Oh, memang dapat markah banyak. Okey. Dapat markah banyak dah. Okey, sekarang ni, okey, untuk memudahkan awak, okey, sama ada kalau kita kira kat sini, okey, 54 ni bagi 2 apa? Awak boleh guna calculator direct sebenarnya. Sini 27T, 27T kan, 27T, kita tengok cikgu permudahkan ni, cikgu ni permudahkan lagi. Okey, 54, 1/2 darab 54, 1/2 darab 54, awak dapat 27T. Okey, tambah, okey, yang sini. Okey, awak tengok yang 52 bagi 2 ni. Okey, awak dapat 26, tengok saya permudahkan. 26, 13 tolak T. Okey, sama dengan 344. Okey, okey, kat sini kalau awak nak guna calculator direct. Okey, yang guna shift soft 2 kali tu. Okey, shift soft 2 kali tu pun boleh. Okey, sebenarnya. Okey, tetapi. Kalau awak nak kembangkan dan buat secara manual saja pun boleh. Okey, siapa boleh tolong selesaikan berapa nilai T yang awak dapat ni? Okey, berapa nilai T? Berapa? 6. Okey, awak dapat 6 eh. Okey, apa cikgu nak tekankan kat sini sebenarnya? Okey, yang penting ni, cara tulis ini. Ni sangat-sangat penting ni. Oi, sangat penting ni. Mesti betul macam tu. Dia markah kat situ. Ni markah ni, markah sini sangat ni. Dia tengok ni. Awak tulis betul kat situ lah. Yang tu yang markahnya tu. Okay. Okay. Kita ada lagi sikit masa. Okay. So saya rasa, cikgu boleh proceed kepada kebarang kalian. Okay. Ini yang awak kena tahu lah ni. Complete dah ni sebenarnya yang awak kena tahu untuk tajuk ni. Tajuk pergerakan ni. Cikgu Zawawi. Ya. Yeah. Boleh pergi ke slide sebelum ni tak? Yang graf jarak masa. Jarak masa.
Ada pair lagi. Lagi. Okey. Ini kan? Sini. Tadi ada pelajar tanya. Ali atas ni dia tanya. Dekat bahagian 2 hingga 6 tu. Mm-hmm. 2 hingga 6 jam tu. Uh-huh. Berhenti. So dia tanya. Bukan ke laju sifar di situ? Laju sifar? Yalah laju sifar lah. So cikgu harap yang tu menjawab persoalan Alia. Lagi satu soalan dia. Graf laju masa. Laju masa. Depan sikit. Laju masa. Okey yang ni. Alia tanya. Bahagian yang masa 10 saat hingga 28 saat tu. Okey. Bermaksud kecerunan sifar. Kecerunan sifar, betul, betul. Okey. Bermaksud laju seragam. Laju seragam. Okey. Jadi cikgu harap penjelasan daripada cikgu Zawawi tadi menjawab persoalan daripada pelajar yang bernama Alia Tasnim. Okey, terima kasih Alia kerana bertanya. Saya harap pelajar boleh tanya walaupun soalan mudah ke. Mungkin pada pelajar dia rasa susah. Okey, boleh tanya, jangan malu-malu supaya pelajar jelas Sebab cikgu Azrina, saya tak baca ruangan komen ni sebab saya tengok slide. Saya baca. Tak sempat nak tengok lah ruang komen. Cuma cikgu Wi, kita patutnya tamat pukul 10. Cikgu nak teruskan ke lah ke mana? Kita tamat pukul 10 ke? Sepatutnya pukul 10. Aduh, saya dah kepala saya 10.30. Ya Allah, ya Tuhan ku. Aduh, macam mana? Terpulang pada cikgu, terpulang pada pelajar lah. Macam mana? Saya dalam saya set. Sambung cikgu. Okey, pelajar minta teruskan. Okey. Sambung. Sorry. Saya silap faham. Saya tersalah tengok info. Okey, minta maaf. Okey, cikgu nak pergi pada kebarang kalian sebenarnya. Okey, kita tengok kebarang kalian Okey. Okey, dalam tajuk kebarang kalian ni, okay, kita pergi sikit lah. Okay, supaya dapat complete lah empat tajuk malam ni. Okay, kita tengok soalan ni Okay, saya cikgu pergi soalan basic dulu untuk kebarang kalian ni. Okay, apa yang penting dalam tajuk kebarang kalian ini adalah selain asasnya kebarang kalian lah, awak tahulah kebarang kalian adalah satu pecahan. Okay, macam pecahan lah. Okay, awak ambil kebarang kalian mega. Merah ada 2, daripada semua sekali ada 10, maksudnya 2/10 lah. Okay, itu basic. Okay, yang penting adalah melukis gambar rajah pokok. Itu adalah kemahiran yang saya rasa sangat-sangat perlulah. Okay, untuk awak menjawab soalan SPM ni. Okay, untuk format baru ni. Kalau format lama tu mungkin gambar rajah pokok tu tidak penting sangat. Okay, untuk format baru ni awak kena mahir sangat dengan gambar rajah pokok. Okay, jadi cikgu pergi kepada soalan basic dulu. Okey, sekeping duit shilling ada dilambung 2 kali. Okey, dilambung 2 kali. Okey, cari kebarang kalian mendapat 2 gambar. Okey, cikgu explain duit shilling 2 kali. Duit shilling 2 kali. Okey, shilling dia ada gambar. Okey, dia ada nombor. Okey, angka. Angka. Okey, dia guna istilah angka dah. Okay, ada gambar, ada angka. Ada gambar, ada angka. Jadi macam ni. Okay, ada gambar rajah pokok ni cikgu nak ajar ni. Ada gambar, ada angka. Ada gambar, ada angka. Okay, itu lambungan yang pertama. Lambungan yang pertama. Maksudnya awak mungkin dapat gambar satu, awak mungkin dapat angka satu. Okay. Shilling ni, okey, maksudnya maksudnya gambar ni awak mungkin dapat kebarang kalian ni adalah 1/2. Angka juga adalah 1/2. Separuh-separuh. Maksudnya jumlah dia kalau awak campur dua ni, 1/2 tambah 1/2, nilai dia adalah 1 lah. Nilainya adalah 1. Okey, ini lambungan pertama. Lambungan kedua pula, kena bercabang lagi. Cabang pula. Okey, cikgu explain Maksudnya yang kedua ni, awak mungkin dapat gambar satu juga dan angka satu.
Okey, yang ni gambar 1, angka 1. Okey. Okey, maksudnya kebarangkalian dia awak mungkin dapat satu samalah. Okey, 1/2. 1/2 juga. Yang ni 1/2. 1/2 juga. Okey, mai cikgu explain dah. Okey, bila awak lambung 2 kali. Okey, bila awak lambung 2 kali, mungkin kali pertama awak akan dapat gambar. Kali kedua awak lambung mungkin dapat gambar juga. Itu maksud dia. Itu pentingnya gambar rajah pokok ni. Okey. Mungkin awak dapat kali pertama gambar, kali kedua awak dapat angka. Dia. Okey, yang ni pula. Mula-mula awak dapat gambar. Kali kedua mungkin awak dapat mula-mula awak dapat angka. Kali kedua mungkin awak dapat gambar. Okey. Yang ni mungkin awak dapat angka kali pertama, kali kedua pun mungkin awak dapat angka juga. Awak dapat angka juga. Jadi maksudnya ini awak punya ruang sampel awak, ruang sampel. Kalau soalan tanya, tuliskan ruang sampel dia, ruang sampel dia. Okey, maksudnya awak mungkin akan dapat gambar-gambar, gambar angka, angka gambar, angka angka. Itu sampel dia. Kalau soalan tanyalah macam tu cara nak tulis dia. Okey, bagi soalan ini, okey, bagi soalan ini kan, dia nak apa ni? Dua gambar. Oh, dia nak dua gambar. Kita tengok. Dua gambar. Mana dua gambar? Ni kan? Gambar-gambar kan? Jadi awak pun soalan A ni, jawapan dia adalah, ya awak darat lah ni. Kebarangkalian dia. Gambar-gambar. 1/2 darab 1/2. Ya awak dapat apa? 1/4. Okey, boleh tak? Kita kena praktis sikit. Soalan kebarangkalian ni kena praktis sikit. Dia kena praktis sikit. Okey. Okey, soalan nak satu gambar dan satu angka. Satu gambar dan satu angka. Okey, mana satu gambar satu angka? Di mana? Siapa boleh tahu, bagi tahu cikgu ni? Gambar dan angka. GA. GA ke? Gambar angka ni, gambar angka GA. Satu lagi? AG. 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 Gambar dan angka. Maksudnya GA dengan AG. Maksudnya jawapan yang kedua ni saat ini, awak tengok laluan dia, ambil laluan, laluan ranting dia. Ini dengan ini, 1/2 darab 1/2. Okey, tambah satu lagi. Ni, AG pula. Macam tu ya, kena tambahlah, tambah. Cikgu, ya. Ada orang tanya, macam mana boleh 1/2? Macam mana boleh 1/2? Okey, sorry cikgu. Okey, mungkin cikgu tak explain. Okey, maksudnya dalam satu shilling tu, maksudnya kebarangkalian nak dapat gambar satu daripada dua. Dia ada dua muka, ya kan? Shilling ni ada dua muka. Gambar satu. Gambar satu, angka satu. Maksudnya nak dapat gambar satu daripada dua. Gambar. Gambar ni satu daripada dua. Gambar, okey, satu daripada dua. Angka pula, satu daripada dua. Dia ada dua muka saja. Kalau dadu ada berapa muka dadu? 6. 6 muka maksudnya katakan dadu. Dadu nak dapat nombor satu. Nombor satu. Satu daripada 6. Okey, kalau dadu satu daripada 6. Okey, jelas ya, boleh? Okey. Okey, jadi kita selesai. Kita kira yang ni. Okey, kita kira yang ni. Okey, kita kira yang ni. Kira lah. Kira yang ni awak semua kira awak dapat apa ni? Berapa semua ni? Ni berapa ni? 1/4 tambah 1/4. 2/4, 1/2 juga kan? 1/2 juga. Okey. 1/2 juga. Okey. Beres lah? Boleh lah cikgu satu lagi soalan? Okey. Boleh. Cikgu pergi satu lagi soalan. Okey. Kita pergi dadu pula. Okey. Kita pergi dadu. Tengok dadu ni. Tengok soalan ni. Tolong perhatikan soalan ni. Mungkin menarik juga ni. Simple tapi menarik. Okey. Sebiji dadu dilambung, okey, sebiji dadu dilambung dua kali berturut-turut. Dua kali berturut lah, macam tadi juga. Tadi shilling dilambung tadi. Ini dadu, okey. Jika uji kaji dijalankan sebanyak 360 kali. Ni soalan dia. Uji kaji dijalankan sebanyak 360 kali. Okey, macam mana nak jawab ni? Okey, berapa kalikah sekurang-kurangnya? Ni, istilah sekurang-kurangnya, tolong deh. Cikgu tekankan ni. Sekurang-kurangnya suatu kuasa dua, nombor kuasa dua sempurna dah. Nombor kuasa dua sempurna akan diperoleh. Okey.
Cikgu nak respon sikit. Okey. Boleh tak bagi contoh ke cikgu apakah nombor kuasa 2 sempurna? Boleh tak? Pak. Pak. Dah. Okay. Explain ke cikgu, explain ke cikgu. Apa nombor kuasa 2 kesempurna ni? Boleh explain ke cikgu? Kalau kita square root dia jadi nombor bulat. Terima kasih. Nama apa tu? Nama apa? Okey, terima kasih ya. Terima kasih banyak dah. Maksudnya gini, ni nombor kuasa 2 sempurna. 1 darab 1 sama dengan 1. 2 darab 2 sama dengan 4. 3 darab 3 sama dengan 9. Okay, 4 darab 4 sama dengan 16. Okey, nombor ini, sabar habislah. Siapa banyaklah, ikutlah. Okey, maksudnya ini nombor kuasa 2 sempurna. Nombor kuasa 2 sempurna. Itu maksud dia. Maksudnya kalau kita punca kuasa 2 kan dia ni, belakang ni, kita punca kuasa 2 kan dia belakang ni, dia akan dapat nombor bulat. Punca kuasa 2 1 dapat 1, punca kuasa 2 4 dapat 2, punca kuasa 2 9 dapat 3, punca kuasa 2 16 dapat 4. Okey, itu jelas dah. Okey, selesai dah so nombor kuasa 2 sempurna. Okey, sebiji dadu dalam berdua kali. Dadu ni adalah nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, jadi nombor kuasa 2 sempurna pada dadu adalah nombor 1 dan 4. Nombor kuasa 2 sempurna pada dadu adalah 1 dan 4. Okey. Jadi, soalan dia ke apa ni? Berapa kalikah sekurangnya 1 kuasa 2 sempurna? Sekurang-kurangnya 1. Sekurang-kurangnya 1. Maksudnya lebih tak apa. Okey, untuk soalan ni, okey, macam ni lah. Okey, jadi kebarangkalian untuk dapat nombor kuasa 2 sempurna ni adalah 2/6. Okey, 2/6 sama dengan 1/3. Okey, 2/6 sama dengan 1/3. Okey, kita permudahkanlah. Maksudnya, kita nak lukis gambar pokok dia macam ni. Dua cabang. Okey, nombor kuasa 2 sempurna, kuasa 2 sempurna bukan kuasa 2 sempurna. Cikgu tanda prime macam ni, cikgu tanda prime tu maksudnya bukan. Kuasa 2 sempurna bukan kuasa 2 sempurna. Yang ada tanda koma tu maksudnya bukan, cikgu permudahkan. Kuasa 2 sempurna bukan kuasa 2 sempurna. Okey, kuasa 2 sempurna adalah 1/3. Kalau bukan ni apa jadi? Bukan dia? 2/3. Jadi maksudnya sebab dia jumlah dia akan jadi 1. Jumlah dia akan jadi 1. Maksudnya 3 tolak 1 akan jadi 2/3. Kali kedua pun samalah. 1/3. Okey, yang ni pun bukan dia. 2/3. Ini pun samalah. 1/3. 2/3. Okey, 1/3, 2/3. Okey, kejap . Okey, jadi soalan nak apa? Apa nama ni? Sekurang-kurangnya 1. Sekurang-kurangnya 1 bermaksud, okey, maksudnya, okey macam ni. Sekurang-kurangnya 1, ini 2 bolehlah. Kuasa 2 sempurna, kuasa 2 sempurna boleh. Kuasa 2 sempurna, kuasa 2 sempurna pun boleh. Kuasa 2 sempurna, bukan kuasa 2 sempurna, kuasa 2 sempurna. Okey, last sekali, kedua-duanya bukan kuasa 2 sempurna. Kedua-duanya bukan kuasa 2 sempurna. Maksudnya, tiga-tiga ni boleh. Ni nak tiga-tiga ni. Kuasa 2 sempurna ni, dua-dua ni boleh. Sekurangnya 1 kan. Okey, ni ada 1, ni ada 1. Ni dua-dua bukan kuasa 2 sempurna. Jadi, cara paling pantas adalah awak ambil 1, awak tolak yang ni. Tolak yang ni. Tolak yang kedua-duanya bukan ni. Tolak yang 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 kedua-dua bukan. Kita nak yang ni. Sebab jumlah kebarangkalian adalah 1. Jadi ni cara paling pantas lah. 1 tolak 2/3 darab 2/3. Okay. So dapat apa jawapan dia tu? 5/9. 5/9.
59. Okey. Beres dah, dapat dah. 59. Dapat dah 59. Tetapi, tetapi pula adakah pun ni ingat balik ni soalan. Soalan dia ni. Ingat balik soalan dia ni. Dia dilambur sebanyak berapa kali ni? 360 kali. Jadi 5%. Jaga tulis sini pula eh. Okey, 5/9 ni kena darab 360 kali pula. Okey, berapa dapat? 200. Berapa dapat dia? 200. Eh, kemudian soalan ni lah. Menarik, soalan ni menarik. Menarik. Okey, jadi cikgu buka untuk tanyalah sikit-sikit lah, seminit dua boleh. Sebab lebih masa banyak ni daripada yang sepatutnya. Cikgu, tadi ada someone minta tu dia nak SS yang sebelah. Dia nak screenshot ke apa? Yeah. Screenshot ke? Yang sebelah, yang tadi ni? Yeah. Screenshot lah, ambil lah screenshot. Boleh? Okay. Okay, kita berhenti kat sini lah. Rasa. Sebab ni, don't worry ya, sebab kita ada siri lagi ni. Bukan, maksudnya ni bukan one off lah. Okay, ni bukan one off. Maksudnya akan ada siri yang akan datang lah. InsyaAllah ada rezeki kita bersua lagi. Dan cikgu ucapkan syabas tahniah dan cikgu doakan kejayaan awak semualah. Okay, sebab yang masuk ni yang pelajar yang dah ada effort. Okay, dia punya usaha tu apa ni, InsyaAllah okay, akan menghasilkan kejayaan. Okay, okay cikgu berhenti sini. Okay, terima kasih sama-sama. Okay, cikgu nak ingat. Terima kasih cikgu. Okay, terima kasih. Terima kasih cikgu. Okey, pihak JPN Kelantan dan MGCK mengucapkan jutaan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Zawawi bin Muhammad Zain. Okey, di atas perkongsian yang saya kira amat bermakna buat anak-anak pelajar. Dan sebenarnya untuk pengetahuan cikgu, malam ni kita dapat ramai yang peserta, lebih kurang 600 hingga 700 orang. Ada 500 di talian Google Meet dan juga 100 lebih dekat talian live streaming. Okay, nanti untuk makluman anak-anak pelajar, kita akan ada sesi-sesi yang lain lagi. Malam ni kita dah cover 4 bab dan malam yang lain nanti mungkin kita akan ada cover beberapa bab lagi bersama dengan Cikgu Zawawi. Okey, terima kasih Cikgu Zawawi. Okey, sama-sama. Okey, di atas sumbangan yang hanya Allah yang dapat membalasnya eh. Okey. Ya, terima kasih juga atas Cikgu. Cikgu ada Rena. Apa kat nak ngalah tadi? Nak SS yang last. Yang last. Okey, okey, jap. Okey, video akan dikongsi dalam grup Telegram nanti, rakaman video. Pelajar boleh vote eh dekat ruangan poll tu. Untuk kita tambah baik lagi lah program ini di masa hadapan. Okay, link Telegram ada cikgu dah letak dalam ruangan chat tadi. Okey, terima kasih Cikgu Wee.